Uh, ha, yeah. ICERD ni Ini banyak yang tak tahu Dan aku pun sebenarnya tak dapat yeah. Pemahaman yang jelas Pasal ICERD ni Sebab Aku rasa perkara ni Aku macam pernah dengar Tapi aku lupa Sebab banyak okay. sangat Fokus benda lain So bro Kau boleh tak terangkan Pasal ICERD ni Dan ceritakan Apa sebenarnya ICERD ni Dan apa kesal Kepada orang Putra bro Okay ICERD ni bro Benda yang kita Secara jujur public sekarang ni baru dapat tahu pasal ICERD. Yes. Walaupun konvensyen ni dah lama ada dekat UN. Maksudnya konvensyen ni dah ada di Persatuan Bangsa diperkenalkan Persatuan Bangsa-bangsa Bersatu dah lama dah. Jadi kita ini adalah antara negara yang masih belum mendandatangani konvensyen ICERD ini. Mm. ICERD mm. ini adalah satu konvensyen yang akan menyahkan segala undang-undang yang bersifat mendiskriminasikan ataupun yang bersifat uh, melindungi hanya salah satu kaum. Bermaksud dia nak menghalang daripada appetite daripada berlaku, dia nak menghalang daripada diskriminasi kaum daripada berlaku. Tetapi dia punya convention ni sangat luas. Dia punya dia punya perkataannya sangat luas. Vague orang panggil. Kita kata luas ni bermaksud kalau nak diikutkan daripada konvensyen ini bermakna akta 153, uh, 153 Perlembagaan Persekutuan kita artikel 153 kita hmm. pun dikira sebagai tidak sah mengikut UN convention mengikut hmm. sudut pandang Persatuan Bangsa-bangsa Bersatu. Tapi kita faham yang adanya 153 pelemak, artikel 153 perlembagaan kita serta artikel 152 tentang bahasa Melayu dan sebagainya adanya artikel-artikel tersebut adalah bagi memastikan kedudukan status quo orang Melayu itu terlindungi dilindungi bukan orang Melayu saja tapi kawan-kawan kita orang. Bumi Putra Sabah dan Sarawak betul, betul, betul. Ha. jadi jadi kita jadi kita faham kenapa wujudnya beberapa undang-undang yang bersifat diskriminasi tapi kita panggil ni positive discrimination. Positive discrimination inilah yang sebenarnya bagus untuk kita untuk memastikan adanya kestabilan dalam negara. Tetapi ICERD ni tak bersetuju. Konvensyen ini tidak sama langsung dengan perlembagaan peringkat nasional kita. Okay. Yang menarik kenapa sekarang Uh, Murti apa nama menteri kita tu? Uh, menteri uh, perpaduan kita. Utaya, Utaya, ut Utaya ke apa? Ha, ah, tam Murti apa tah aku dah lupa Murti. nama dia. Indraf, dulu Indra tu. Murti. Ah, dulu Indra tu. Uh, Okey. Uh. Dia dia terlampau tergesa-gesa. Tergesa-gesa untuk uh, mengetengahkan isu ni serta mahukan kerajaan supaya cepat untuk meratifikasikan konvensyen ni. Dia tahu kita kalau kita ratifikasikan convention ini sekalipun tetap juga negara kita masih ada perlembagaan dan perlembagaan kita tak memerlukan kita untuk meratifikasikan convention tu pun. Tapi apabila berlaku ratifikasi convention tersebut, kita akan invite, kita akan mengajak uh, uh, outside pressure daripada negara-negara luar termasuk US dan sebagainya. Kita mengajak kita membuka peluang kepada negara-negara luar untuk hentam kita seandainya kita meratifikasikan konvensyen tersebut kemudian kita masih lagi mengekalkan uh, artikel 153 itu akan menjadi satu masalah akan menjadi satu masalah persoalannya sekarang ni kenapa nak invite pressure kenapa nak pressure ke status quo yang ada sekarang jadi itu persoalan utama kami boleh selama ni boleh ah ha, selama apa apa dia bro Selama ni boleh. Selama ni boleh satu kor. Kenapa sekarang te, cepat sangat nak buat? Ha, kenapa cepat sangat nak push away status quo kita? Okay. Jadi di sini yang menjadikan teori-teori yang mengatakan di um, Pakatan Harapan yang diketuai oleh DAP ini tidak bersabar dalam melaksanakan beberapa perkara. Sebab dia nak laksanakan perkara-perkara tertentu kerana apa? Kerana dia tahu berkemungkinan kalau dia dapat perintah lama sekalipun, dia, kalau dia dapat perintah sekejap sekalipun, dia memerlukan beberapa undang-undang untuk diubah. Supaya bila dia kalah sekalipun, masih ada undang-undang yang berpihak kepada dia. Itulah teorinya sekarang ni. Jadi, ha, Waita Murti nama dia. Jadi, yang kita tak faham kenapa perlu push dan untuk lebih memahami kenapa kita perlu tahu agenda DAP sebelum ini. Agenda dia yang mahukan positive discrimination ini untuk dihapuskan. Agenda dia untuk memastikan supaya uh, supaya orang Melayu ni hilang tongkatnya. Ya betul. Memang itulah agendanya. Jadi apabila berlaku cadangan sebegini untuk meratifikasi sekian satu convention yang tak sepatutnya kita peduli kerana kita ada perlembagaan kita sendiri, ini menjadikan menjadikan uh, perkataan harapan ni satu parti yang hanya mementingkan beberapa manifesto saja. Bukannya manifesto-manifesto lain dia tak nak terima. Dia hanya memfokuskan kepada manifesto manifesto tertentu yang selari dengan pendirian dia dan selari dengan agenda dia yang dia dah lama tanam dan yang dia dah lama nak bawa. Jadi ini yang menjadi satu tamparan hebat pada kita orang Melayu. Apabila seorang menteri yang dulunya ada background racism yang pernah mengeluarkan kata-kata racist menjadi menteri perpaduan itu dah satu perkara yang kita tak boleh timba tetapi hmm. menjadi menteri perpaduan masih tak berubah perangai masih hmm. lagi nak push untuk satu agenda meratifikasikan satu convention yang tak sepatutnya kita peduli ini dah melampau ha jadi itu yang kita itu yang kita kena fokus itu kita kena fokus untuk me, menghalang daripada beberapa perkara-perkara penting yang melindungi hak-hak kaum Melayu ini daripada terhapus. Bukan saja Melayu, tapi Bumi Putra Sabah dan Sarawak. Yes. Bumi Putra Sabah dan Sarawak. Ah, Bumi Putra Sabah dan Sarawak itu semangat yang kita perlu pupuk. Kita perlu lindungi benda Sebab bro, bro. Bro. Ah. Ha. Uh, boleh tak bro cerita sikit pasal Bumi Putra sebab kita selama ni banyak kita bercakap seolah-olah macam Melayu saja di semenanjung. Sebenarnya apa yang kita hmm. perjuangkan ni adalah termasuk sekali untuk Bumi Sabah dan Sarawak. So, yeah. ICRD ni kesan yang paling besar aku rasa Bumi Sabah dan Sarawak kerana mereka masih lagi jauh ketinggalan. Dan ini perkara yang rasa Bumi Sabah dan Sarawak patut ditekankan dengan benda ni bro. Kalau boleh bro bagi sikit pasal Bumi Sabah dan Sarawak dulu. Okay. Sabah dan Sarawak ni yang kita tahu kita bukan saja kita banyak kata Bumi Putera Melayu. Bumi Putera Melayu yang kita terlepas pandang ada kaum-kaum Sabah dan Sarawak juga yang termasuk dalam golongan yang dipanggil Bumi Putra. Jadi golongan-golongan ni semua dia okey secara jujurlah kalau kita nak katakan ada beberapa perkara yang aku sendiri tak mahir dalam nak mengulas. Tapi dalam perkara seperti mengenai Bumi Putra ni aku percaya apabila ratifikasi konvensyen ni berlaku hak-hak yang terpelihara untuk mereka selama ini pun akan tergadai. Akan tergadai. Jadi kita, apa yang kita boleh fokuskan sekarang adalah untuk memastikan Bumi Putra, Sabah dan Sarawak inform pasal benda ni. Maksudnya kita kena pastikan yang mereka juga ketahui bahawa hak mereka juga akan diganggu. Ha, kalau kita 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 orang Melayu kita perlu tahu tetapi kita jangan jangan sampai orang bumi putra pun tak tahu tentang perkara ni. Mereka pun perlu tahu kepentingan. Kepentingan kenapa meratifikasikan konvensyen ini adalah satu perkara yang silap. Ha. Jadi aku kalau sejujurnya kita ada banyak lagi konvensyen yang kita tak tangan, tanda tangan ni. Kita mampu. ada enam konvensyen. Ha. Kita ada berapa banyak lagi konvensyen yang mungkin boleh kita tanda tangani, tangani dulu instead of fokus kepada ICM. Uh, dia fokus kepada convention pasal discrimination ni. Kita ada enam lagi. Kenapa fokus pada ini? Jadi agenda dia jelas. Agenda dia jelas. Kalau ia pun nak push agenda, kalau akulah kalau akulah seorang orang kata kalau akulah di pihak sebelah sana, aku akan kata sabar dulu, relax dulu. Tapi dekat sini kita kita dinampakkan, diperlihatkan betapa gelocohnya mereka berapa gelojoh mereka untuk melaksanakan sesuatu perkara yang memihak kepada mereka bagi memastikan kalau dia orang kalah sekalipun mereka dah tinggalkan kesan. Mereka dah tinggalkan kesan. Maksudnya kira macam orang kata uh, ni lah kira macam taktik bumi hangus lah. Uh, yeah. Whatever happens PRU 15 dia orang dah tinggalkan kesan. Sekurang-kurangnya kau kalah aku kalah. Ah uh, itu itu taktiknya. Jadi kita banyak terlepas pandang. Kita jangan fikir yang kewujudan DAP ini, kewujudan parti-parti di Malaysia ini tak ada agenda. Setiap parti di Malaysia ada agenda-agenda agenda tertentu. UMNO jelas, agendanya Melayu Bumi Putera. Takkanlah DAP tak ada penjelasan tentang agenda mereka. Mereka pun ada agenda-agenda agenda tertentu dulu ha. dulu ada bro dulu ada dalam dalam web dia pun ada dia punya apa Perlembagaan dulu DAP ha. tapi sekarang yeah. dah tak ada bro dia buang dalam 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 dia punya web dia dia tak nak bagi kita tengok okay. Perlembagaan dia okey ini okey itu ramai Melayu dah sedar bro ha. itu itu aku pun tak tahu tentang dia buang tu <laughs> tapi ha. itu lagi menarik sebab sebab kita tahu yang agenda DAP ini adalah agenda sensitif ah ha. kita bayangkan kita tempatkan kita kita bayangkanlah bro kalau kita minoriti negara ni. Kita minoriti negara ni Cina majoriti. Jadi sekiranya berlaku, sekiranya berlaku, sekiranya kita kita berfikir macam mereka, kita tak nak orang lain fikir kita resis. Jadi kita akan sorok agenda kita sehabis mungkin. Ya. Yeah, Tapi sebab so. kita majoriti. Sebab kita majoriti. Mereka pula dalam pada masa yang sama mereka masih minoriti dan mereka masih mahukan undi orang-orang Melayu. Yang itu yang kita tak mau. Kita selama ni pun Kalau aku borak pun Aku bukan menghalang Aku bukan menghalang untuk kita berkawan dengan kawan-kawan lain Tak apa, tak ada masalah Cumanya bukan DAP Kerana apa? Kita tahu agenda dia Kita tahu agenda dia Dan apa yang DAP capable of doing Apa yang DAP has in its mind Untuk implement kat Malaysia ni Kita tahu benda tu Jadi kita kita Apa yang kita perlu ingat adalah untuk terus bagi public awareness kepada rakyat supaya rakyat sedar beberapa perkara yang menyentuh tentang kesucian agama kita tentang hak-hak uh, uh, bumi putra tidak patut disentuh sama sekali. Wa imah convention luar sekalipun tidak berkuasa tidak mempunyai kuasa untuk menghalang kita daripada uh, melindungi hak kita sendiri. Ha, itu yang kita tak boleh. Itu yang kita kena tegas. Kena kena tegas hal itu. Sebab kita kebanyakan kita tak tegas. Jadi bila kita tak tegas, berlaku perkara-perkara sebegini kita biar. Ah, ha, kita bro, kita biar. Bro. Adakah yeah. kita tak tegas ataupun sebenarnya ramai orang Melayu wib putra ni dia tak nak ambil pot sebelum ni. Dia tak nak ambil tahu pun. Aku rasa kalau okay. tegas, UMNO dah cukup tegas lama ni, PAS pun dah tegas. Tapi rasa majoriti hmm. masyarakat Melayu wib putra dia baca tak kisah. Dia tak nampak benda ni satu okay. ancaman yang besar, bro. Ini pendapat aku. Apa pendapat okay. kau? Okey. Kalau pada pendapat akulah bro, ketegasan yang kita selalu uar-uarkan selama ni memang kita tegas. Tetapi kita perlu teruskan ketegasan tersebut, tapi betul apa yang bro cakap, orang rakyat, orang Melayu, kadang-kadang bukan sahaja orang Melayu, kadang-kadang ada orang Cina, ada orang India juga. Tetapi kebanyakannya sebab kita majoriti, orang Melayu ni ramai yang tidak endah. Dia tidak endah hmm. pada mulanya sebab dia tak efek pada dia. Dia tak efek direct pada dia. Siapa yang tahu pasal ICD, uh, uh, ICED ni bro? Tak yeah, ramai yeah. yang tahu. Kalau kita baca berita tiap-tiap hari -tiap baru kita nampak pasal ICED. Okay. Kan orang yang biasa, yang kerjanya hanya pergi kerja, balik rumah dan itulah tanggungjawab yang dia kena lakukan dan ada beberapa perkara lain yang dia has in mind yang dia perlu fokus. Kita tak boleh nak suruh dia, ah, eh fokus bro. Ini pasal ICED ni kau kena tahu. Haa kita tak boleh nak paksa dia. Cuma tugas orang-orang yang lebih mengetahui ni kadang kala yang menyebabkan lebih sedih, bro. Orang tahu tapi orang buat bodoh. Orang tahu tentang keseluruhan idea Isaac ni tapi orang tak ambil endah untuk menyebarkan, simpan pada diri sendiri. Sebenarnya bro, benda ni pun ilmu, bro. Ilmu bermaksud kita perlu memperjelas kepada orang lain tentang keperluan mengambil tahu tentang perkara ni. Aku percaya ramai yang tahu. Ramai yang tahu. Ramai yang tak tahu. Juga ramai. Tapi ramai yang tahu ni berdiam diri. Jadi apa kita perlu buat adalah untuk push. Supaya orang yang tak tahu. Eh, orang yang tahu ni. Untuk mengetengahkan idea mereka. Untuk educate orang-orang di luar sana. Sebab kita bro. Tak semua orang mampu berpolitik. Tak semua orang mampu untuk mengenali politik. Faham. Tak semua orang. Ha -ha. Jadi... Tugas orang-orang yang memahami politik ini adalah untuk menyebarkan. Ha, menyebarkan. Dan apabila menyentuh isu bumi putra, isu diskriminasi, uh, isu konvensyen ini, isunya meluas sehingga kan mengganggu, berkemungkinan akan mengganggu kesucian Islam dan sebagainya. Okey, benda ini kita tak boleh nak, aku tak boleh nak uh, kira kita tak boleh pastikan lagi. Sebab benda ini agak baru. Dan untuk memahami satu konvensyen itu pun mengambil masa, mengambil masa juga untuk kita faham. Jadi pada pandangan aku secara peribadi, aku merasakan cukup-cukuplah untuk menteri-menteri dalam kerajaan sekarang mencabar mencabar kesabaran rakyat majoriti, rakyat terbanyak. Cukup-cukuplah mencabar uh, kesabaran rakyat terbanyak. Kerana kita tahu kita orang Melayu ini tidak akan melenting selagi tidak mengganggu kita secara terus. Ha, sebab tu kita ni orang Melayu ini ada, kita selagi tak kacau keluarga kita selagi tak kacau agama kita secara direct kita takkan melenting so. tapi apabila keluarga terganggu barulah kita mengamuk jadi so. orang Melayu ni memang terkenal dengan amuk ini kalau dulu pun dah amuk dari zaman British dulu pun orang Melayu terkenal dengan amuk berlaku 19 eh, 13 Mei pun kerana amuk ha berlaku amuk sana sini ya, kita melenting kita melenting jadi janganlah sampai menteri-menteri yang ada sekarang ni mencabar mencabar kesabaran orang-orang Melayu. Kita tak kata yang kita kanas. Orang Melayu ni antara orang yang paling lembut sekali di Malaysia Betul. Orang antara orang yang paling lembut sekali dekat rantau ni, antara yang lembut, antara yang berhimmah. Kalau kita penyabar, kita dapatkan kemerdekaan pun melalui diskusi serta perbincangan yang lanjut. Ha, <laughs> kita yeah. kita berbincang dan berbincang lagi baru kita dapat kemerdekaan. Walaupun sebelum tu kita ada juga perang. Tapi kita ni lebih tersusun. Kita lebih relax. Cool. Banyak diplomasi. Jadi, diplomasi. Ya. Yeah. Ha, diplomasi. Kita ada diplomasi kita. Kalau kalau kita terus dicabar dan terus ditolak, kita akan retaliate. Kita akan balas balik. Tapi balas balik kita pun masih lagi berdiskusi, masih berdiplomasi. Itu kebaikan kita. Cuma rayuan akulah secara peribadi kepada menteri-menteri dan kerajaan sekarang, cukup-cukuplah mencabar. Lakukan yang terbaik. Korang dah ada mandat. Mandat Betul. diberikan adalah untuk memastikan negara bergerak ke hadapan. Mengapa memilih manifesto-manifesto tertentu sahaja untuk dijadikan untuk dijadikan satu contoh untuk menunjukkan bahawa oh, PH ni tunai janji. Sedangkan banyak lagi manifesto-manifesto lain yang tak tertunai. Jadi jangan selektif, jangan terus mencabar, teruskan buat kerja anda, jangan lebih-lebih. Ha, sebab kita bro, jujur cakap, kita memang tak boleh buat apa. Kita bukan kerajaan. Jadi oh. apa yang kita oh. boleh buat adalah untuk push kerajaan. Push kerajaan untuk hormat kita dan cukuplah teruskan dengan agenda-agenda yang lebih ke hadapan. Ha, jadi kita pun kita kalau boleh kita dalam kelompok orang Melayu pun kita perlu perbincangan yang bukan hanya berkisar tentang uh, perkara ni. Kadang kita pun perlu macam ada lagi perbincangan tertentu seperti mana kontroversi terbaru uh, kereta elektrik kereta elektrik yang parking kat Singapura sedangkan dijanjikan uh, Sir James Dyson nak parking kat Malaysia bro, Katanya Mahathir sembilan, Nak parking, kat, sembilan, Malaysia. Sembilan nak parking ha. kat Malaysia Bulan 9 janji nak parking kat Malaysia Bulan 9 ha. Baru ha. je bro Ya betul Janji parking kat Malaysia Apabila dia dah janji kata oh, James, James saya nak parking kat Malaysia Keluar berita tadi eh, Semalam tak silap Terus nak parking kat Singapura Malu babe Bukan malu, nak cakap malu, apa Malu Malu, malu Kerana malu. Singapura Tidak mempunyai satu pun syarikat yang manufacture kereta, yang buat kereta, parking kat situ. Dulu Ford Jadi, parking kat situ. pun dia caw Dia keluar. Jadi secara jujur, kita perlu malu kerana kita kalah dengan sebuah negara yang kecil. Kita kalah bukan sebab resource, bro. Ini semua tentang policy making. Police policy making. making. Policy making jaminan pelaburan. Jaminan, jaminan kerajaan, kalau kerajaan terus flip-flop macam mana Sir James Dyson nak datang nak parking kat sini? Oh. Kalau dia di get, diberi garanti yang lebih besar di Singapura. Diberi kepelepasan cukai dan sebagainya. Kalau aku jadi dia pun, aku parking kat Singapura. Oh. Jadi, ini adalah satu tamparan hebat. Tamparan hebat kepada kerajaan sekarang. Jujur, kita cerita pasal AISER. Sedangkan, hal awal ekonomi kita terkendala. hal er, er, Result antarabangsa kita turun. Result dalam negara kita turun kita membincangkan tentang iset kita nak ratify iset sedangkan ekonomi kita pun tergugat percayalah indian of the day yang membuatkan rakyat semakin uh, yang membuatkan rakyat aman yang membuatkan negara damai adalah ekonomi yang mantap yeah. kiranya kalau ekonomi tak mantap bro jangan sembang pasal iset bro jangan yeah. cerita pasal convention mana kita nak ratify Jangan cerita pasal mana Convention yang tidak resis dan sebagainya Jangan cerita pasal Menghapuskan hak-hak orang Melayu Bumi putra. jangan cerita perkara-perkara Itu sedangkan perkara Pokok ekonomi kita Tidak terjaga Betul. Ha, kita kena fokus ha. Bro, bro cakap pasal amok tadi kan Bila cakap pasal amok, saya ha. tertarik ha. tau sebab Hari ha. ni Macam tak ada apa-apa lagi, kesedaran tu ada Ramai yang sedar, kita tengok ramai kesedaran tu ada Tapi masih kurang bro So, bila cakap pasal amok tadi bro, adakah orang hmm. Melayu ni perlu amok dulu nak tunjukkan kepada kerajaan pasal benda-benda yang dia nak buat ni? Okay bro, kita bro, orang Melayu ni, amok dia bukan sekadar berkelompok. Itu kita kena faham. Amok dia individu bro. Hmm. Jadi, apabila aku bercerita tentang amok bro, bila aku cerita tentang amok, aku memberitahu kepada ini sampaian aku pada kerajaan, adalah jangan sampai perkara ini jadi tak terkawal. Hmm. Orang Melayu, kita tak akan berkumpul tiba-tiba kita nak kata nak perang. Tak ada. Kita pun tak sepatutnya buat macam tu. Dan kita tidak pernah endorse ataupun kita tidak pernah menyuruh rakyat untuk bergerak ke jalanan dan mengangkat parang. Tak pernah. Tak, pernah. tak perlu pun. Tapi, sekiranya ada individu-individu yang terkesan secara terus dan berlaku perkara macam ni, siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Kalau bukan kerajaan yang jawab siapa nak jawab? Adakah yeah. semua nanti akan dituding balik kepada UMNO? Tak boleh. Dia contoh macam loyat lah. macam Loyat. Tak bro, macam Loyatlah ha. daripada tutur orang budak amok, dah jadi besar. Dia kerja macam tu. Yeah. Ha. Betul. Macam Loyat. Adakah orang Melayu uh, adakah orang Melayu sebelum kejadian Loyat tu berfikir nak serang Loyat? Tak ada. Or kalau tidak ter kalau tidak kerana cabaran pihak-pihak tertentu tidak mungkinlah orang-orang Melayu berkumpul di hadapan loyat dan pegang tauke loyat. Tak mungkin. Sebab apa? Sebab orang Melayu ni kita kita berdiplomasi bro. Kalau boleh bincang kita bincang. Dan aku aku faham isu loyat tu lebih mendalam daripada tu berlaku kecurian sebagainya yalah. Tapi dalam pada masa sama racial tension yang kita nak fokuskan berlaku cabar mencabar. Jadi perlu berlaku cabar mencabar itu yang terjadi di situasi macam loyat tu. Dan itu yang kita tak mahu. Adakah situasi di Loyak itu arahan daripada UMNO Barisan Nasional? Tak ada. Adakah situasi di Loyak itu arahan daripada PBBM? Tak, tak, tak ada. Tak ada siapa yang mengarahkan. Tiada parti politik yang terlibat. Hanya beberapa kumpulan yang terlibat. Dan kiranya perkara itu berlaku, kalau berlaku cabaran, demi cabaran, kemudian uh, Uh, kiranya menguji kesabaran orang-orang Melayu, orang-orang tertentu akan terasa dan kalau dia mereka bertindak di luar kawalan, adakah mereka akan, adakah kerajaan akan tunding jari kepada UMNO? Adakah kerajaan akan tunding jari kepada pihak-pihak lain? Mengkambing hitam ke pihak-pihak yang tidak bersalah? Sebab itulah kita, uh, sebab itulah kita perlu fokus. Kita perlu fokus kepada, kita perlu fokus untuk memastikan kita bergerak ke hadapan, instead of bincang pasal Uh, instead of bincang pasal perkara-perkara sensitif Macam ICERD ni bro Sejujurnya International Convention Ending Racial Discrimination ni bro Kalau kepada semua yang tak tahu mm. uh, International Convention Ending Racial Discrimination ICERD Ini hanya akan menyusahkan kita Di kemudian hari Sekiranya kita ratifikasikan perkara ni Itu yang aku boleh tunjukkan uh, ini ini aku boleh ini cakap boleh dulu. ini boleh menyebabkan amok tadi tu bro. Ini boleh menyebabkan amok yang mana? Yeah. Perkara yang mencabar orang Melayu dan Islam dan juga putera Sabah dan Sarawak. Betul right? eh? Yeah, ya betul. Betul. Kaya dia macam uh, kemungkinan itu ada. Dan benda itu tidak semestinya datang daripada kita. Tidak semestinya datang daripada kita yang sedang bercakap ni. Hmm. Tidak semestinya datang daripada orang yang sedang live. Dia tak akan datang daripada itu bukannya kita yang endorse, bukan kita yang suruh orang pergi. Tak ada. Cuma orang-orang tertentu akan yang akan terima terima akibatnya secara terus akan tiba-tiba melenting. Dan itu yang kita tidak mahu. Sebab negara ini kita harmoni bro. Dalam kita berbincang perpaduan ummah pun kita nak perpaduan ummah yang harmoni. Kita bukannya nak keganasan. Kita tak pernah nak benda tu. Jadi rahsia kita kepada kerajaan adalah untuk dengar luahan kami. Dengar dan patuhlah. Patuhlah kepada permintaan majoriti supaya jangan diteruskan perkara-perkara uh, yang mencabar kesabaran rakyat terbanyak. Itu aku boleh cakap. Bro, sekarang ni tengah sign memorandum untuk membuat bantahan Iser ni bro. Itu. Okey. So bro, sebelum ni daripada umur 13 tahun dah dah demo. So sekarang hmm. ni, macam mana kita nak bakar orang Melayu, orang Wiputera ni Untuk memastikan kerajaan dengar apa yang kita bantah ni Sebab, contoh bro cakap terserah Kita orang ni macam aku tak ada pengalaman bro, bro buat benda-benda macam ni So macam bro, macam mana kita nak bangkitkan kemarahan rakyat Pasal ISERD ni Kita bukan nak ajak amok Tetapi nak bagi dia orang uh, bangkit, sedar dan bagi mesej kepada kerajaan Supaya ISERD ni jangan diteruskan Apa bro ada bagi tip? Mesti bro tahu meh Okay, Jujurlah secara jujur kan. Okay. Uh, kalau kita berdemonstrasi adalah untuk menyedarkan rakyat. Menyedarkan rakyat. Okay, boleh kita ulang balik tak sebelum PRU 14. Kalau bro tak kisah. Ha? Boleh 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 boleh. Lagi aku suka okay, betul. Ha? Okay. Sebelum kekalahan Barisan Nasional. Okay. Sebelum kiranya selepas kemenangan PRU 13 dan sebagainya. Kita boleh tengok demonstrasi yang rancak sebelum PRU 13 betul betul rancak sebelum PRU 13 tapi menangkah mereka tak menang tak mereka tak menang walaupun demonstrasi rancak PRU 3 selepas PRU 13 ada bersih lagi dan pengedar kita lawan kita lawan demonstrasi semakin lama semakin lemah betul betul tetapi adakah itu bermaksud rakyat menerima UMNO Barisan Nasional tak ha jadi bermaksud macam ni bro sebenarnya kita salah erti. Kita selalu kata yang demonstrasi ini menunjukkan kesakitan dan menunjukkan ketidakpuasan hati rakyat terbanyak kepada uh, pemimpin sedia ada. Sedangkan se, se, uh, sedangkan demonstrasi ini sebenarnya adalah untuk menyedarkan semata-mata, memberi kesedaran. Di akhirnya nanti apa yang perlu dirisaukan adalah di peti undi bro. Di peti undi itu yang akan menjadi kerisauan terbesar kepada kerajaan sebab mereka dah nampak template ni menjadi demonstrasi makin lama makin kurang tapi tidak bermakna sokongan kepada mereka makin lemah makin demonstrasi lemah makin membenci mereka kepada kerajaan sebab mereka dah ya, mereka dah meluat nak turun demonstrasi buat apa kalau dah benci sangat nanti tunggu masa peti undi Haa ah, jadi so, kita El... okey bro aku jadi kena aku kena buat kelas dengan kau ni <laughs> Jangan kelas sangat lah bro Kita biasa-biasa je Tapi <laughs> Tapi tak jujur aku bro nak, tak, Aku nak jadi student kau ni Betul aku cakap Aku nak jadi student kau <laughs> Aku pakai bab lain Aku bab lain aku pakarlah Tapi yeah, bab bro. ni aku tak pakar lagi bro Sebab jadi pemangkang So aku nak kena buat Kerja pemangkang ni So kena belajar dengan kau <laughs> Itulah bro Dulu tak nak jadi pemangkang <laughs> Bro tapi Tengok aku sedih je dari dulu sampai sekarang pun Tak, dulu <laughs> dulu tak pun Tapi apa yang aku buat betul bro. Anwar ni aku lawan. Betul. Yeah. Tapi hari ni, benda-benda yang kau okay. cakap ni nak kena belajar bro. Nak kena belajar. Pada aku, aku dan aku, ramai lagi kawan-kawan pun nak belajar bro benda ni. Sebab macam aku cakap tadi tu, bila kita tengok orang ramai, kita duk balun dia. Kalau kau ingat, BN duk balun. Oh tak ramai, tak ramai. Sebenarnya inilah mesej dia. Inilah mesej yang aku cakap. Kalau ramai, Rakyat ha. belum sedar. Bila dah tak ramai, baru rakyat sedar. Sebab kebencian tu dah membuat. Ini buat aku belajar ya. Yeah. pun. ya, ha, yeah, betul. Ha, ha, Jadi, kita sebenarnya kita salah erti benda tu. Jadi, kalau secara jujur aku katakan, demonstrasi ni perlu. Secara aman. Sebenarnya untuk, bukannya awake, eh, bukannya jumlah orang datang demonstrasi tu kadang-kadang tak membantu pun. Kita perlukan demonstrasi ni pada akulah secara jujur. Demonstrasi untuk aware, bagi awareness untuk kita make the public stay awake untuk hmm. public aware of what is happening around them. Sebab kita duduk, kita buat, buat piket dan sebagainya, rakyat memati. Dan zaman sekarang media sosial dah laju. Jadi dengan beberapa kelompok saja yang protes secara aman Benda itu akan circulated dalam Twitter, Facebook dan sebagainya. Jadi, itu yang kita mahu supaya rakyat terima dan hadam. Apabila, dan lain-lainnya sebenarnya natural je bro. Kalau ikutkan daripada ya, ya, apabila rakyat dah menyampah, rakyat simpan dendam, rakyat tengok kita piket, tapi rakyat tak nak join. Sebab rakyat dah tunggu dah kata, peti undi ni, peti undi ni. Kau faham kompon tumbang, kau faham tumbang. Itu dah berlaku pada hari 14. Sebab tu itu yang berlaku PRU 14 Sebab kita Yelah eh kita fikir Bersih dua rancak Lepas tu PRU 13 Tu macam dah nak tumbang dah ni Nak tumbang ni sebab uh, Jadi kita ingatkan dengan demonstrasi lebih rancak Maka tumbanglah kerajaan Tapi sebalik je berlaku Sebab tu itu kadang-kadang benda-benda macam ni Jujur cakap eh Macam mana kita susun apa-apa perkara pun kena ingat Allah tu paling maha berkuasa pun. Betul. Betul. Ha, macam mana kita susun beberapa perkara pun, macam mana kita buat sesuatu demi umah sekalipun, Allah itu yang berkuasa. Betul. Kalau kun fayakun, Allah kata jadi jadilah. Bro. Betul. Kalau perkara itu disusun secara buruk sekalipun, kalau Allah kata jadi jadilah, bro. Ha, itu je aku boleh katakan. Ah ha, sebab tu kita ni manusia kita rancang, tapi perancangan kita Allah lagi. Betul. Allah lagi Betul. faham dan Allah Betul. tahu apa yang terbaik untuk kita. Betul dan dan kita harap kita harap benda ni ni macam penyatuan rumah ni bro kan inilah yang mm. kita tengah buat ni kita gerakkan ni kita harap itulah hmm dirahmati dan kuasa kita nak ajak ramai lagi bro cuma bro masalah kita ni bro macam mana kita nak bagi mm. implikasi pada ramai lagi sampai sebab kalau kita tengok kesedaran tu makin hari makin ada tapi mm. macam mana kita nak besarkan lagi kita punya wave gelombang ni kesedaran rakyat ni untuk dia orang sedar mm. agenda yang berlaku hari ni ni okey Um, pertama sekali, biar aku clear ke pasal ICERD tadi ya. Satu, sekarang mm. ]lah, aku clear kan okay. Pertama sekali, jangan risau Pasal ICERD ni, kalau diorang ratifikasi sekalipun Secara perlembagaan Perlembagaan kita masih lagi kekal sebegitu rupa ha, Sebab apa kita ni, kita ada perlembagaan yang lindungi kita Jadi kita jangan risau sangat Tapi yang kita marah sangat, kenapa nak invite pressure? Ah, mm. itu kita kena make it clear kenapa kena in, nak invite kenapa nak invite pressure jadi dalam kita buat awareness ni untuk kasi gelombang tu ada kepada rakyat kita perlu clear dengan statement kita kita kena beritahu kepada rakyat yang kita marah bukan implikasinya semata tetapi perbuatan perbuatannya kita marah akan perbuatannya conduct of the minister kenapa dia menteri perpaduan tapi tidak tidak ada meja bulat rundingan yang berlaku selain daripada rundingan dengan Mujahid tak ada lagi rundingan-rundingan besar dengan kelompok terbanyak apa salah Mujahid kan... eh ha -ha. sorry eh sorry aku aku dengan Mujahid ada problem sikit tak tak bukan tak apa salah Mujahid ni eh? kenapa mesti Mujahid jamban Mujahid semua Mujahid tak tahulah bro Mujahid ni okelah okay dia jujurlah aku katakan Mujahid ni ada ada sesetengah statement dia keluar baik tapi bro, ini bukan makam aku ya eh, bro Nak cerita pasal agama ni tak ada sangat Betul, Sebab betul, kita bukan label tu bro agama ni, Kita kena faham benda tu Okay, apa yang aku, uh, okay, okay ini yang kita perlu jelaskan Kita manusia bro, ataupun politician, kita tak boleh jadi semua orang Itu penting betul. untuk kita untuk kita clarify. Sebab kalau kita claim kita boleh jadi semua orang, kita bukan manusia bro, kita alien. Hmm. Tak pun kita ni, tak pun kita sesat itu yang kita itu yang kita boleh katakan. Jadi apa yang aku boleh cakap kat sini, apa yang ter, apa yang kita perlu tegaskan adalah dalam beberapa perkara termasuk perkara-perkara mengenai agama kadang kita tidak boleh discuss lebih kerana dia ada orang-orang tertentu yang boleh discuss pasal benda ni. Tetapi perkara-perkara basic kita bolehlah bicarakan. Macam kes pasal macam pasal convention ISAC ni yep. kita boleh bicarakan sebab dia menyentuh bukan saja dalam nama dia kena petik dengan Oita Murti tu katanya ha. dia bersetuju untuk ratifikasikan aset itu yang kita boleh masuk kita boleh masuk dan kita boleh kata kita boleh bantah kerana mujahid tidak mewakili kita betul mujahid betul mujahid tidak mewakili kita bukan okay. ha. jadi jadi itu yang kita perlu fokuskan Kalau dan Kalau, Secara jujurlah bro, apa yang kita boleh katakan semua apa yang kita apa yang kita nak sebarkan kepada rakyat jelasnya adalah tentang Kondak ataupun tentang tindakan menteri itu yang mahu meratifikasikan konvensyen itu. Ha, kita tahu secara perlembagaan insya-Allah kita akan masih selamat. Ha, kita akan masih selamat sebab, sebab, sebab ada kenyataan yang kenyataan dah dikeluarkan oleh Counsel Lawyer of Justice, Adil Khalid dan Lokman Sharif. Dia dikeluarkan kenyataan mengatakan bahawa perlembagaan kita masih melindungi masih belum lindungi hak-hak kita dan sebagainya. Jadi ic ni tidak patut uh, tidak tidak, pat, tidak akan mengurus apa-apa. Cuma yang kita marah tindakan dia. Ha, tindakan betul, ni dia kita marah. Sebab aku pun ada baca ha. memang apa perlembagaan 153 ni kalau tak ada persetujuan daripada Wakil Tu Agong, raja-raja Melayu dia tak boleh ubah. Betul tak? Right? Hmm, betul betul. Okey okey okey. Ni dia orang tanya hmm. kau dia umur berapa kau ulang lagi sekali dia tanya ni umur berapa. Dia orang dia orang dia orang geram kau cakap apa macam baca apa transparent punya apa skrip. Ha <laughs> uh -huh. umur umur 24 24. Ah 24 uh. tahun ini macam, 24 macam tahun. Macam aku ada aku ada baca juga komen orang tanya terangkan pasal I betul-betul. Oh. Aku dah baca tiga artikel pasal I said. aku tak tahu mana lagi tak betul pasal I ni. <laughs> <je. laughs> tak aku tak ada berapa aku dah nak baca, baca daripada per... ha. Ha. Betul, betul, betul. Sebab, sebab, aku, sebab pasal asset ni masa sebab kita tak ada masa tadi pun kita pun tergesa-gesa tapi tiga artikel aku dah baca dia dari satu daripada prof Rahmat atau dekan UiTM uh, UIT, uh, law UiTM insya-Allah dia ada keluarkan pasal ICET, uh, pasal artikel pasal asset Sponsor Lawyer of Justice, dikepalai oleh Aidil Khalid dan juga Luqman Sharif dan pelbagai lagi lawyer yang lain telah keluarkan kenyataan pasal ICERD. Dan Melimel juga keluarkan kenyataan pasal ICERD juga. Jadi dah ada beberapa artikel-artikel uh, yang telah terjemahkan kita tentang apa itu ICERD. Jadi ICERD ni uh, pada, uh, dan pada akulah yang kita terus tegaskan sekali lagi kita marah tentang tindakan menteri itu. Bukannya kita marah kewujudan convention. Convention tu kita tak boleh nak marah. Convention tu wujud. memang wujud. Memang ada. Cuma kita perlu ratifikasi ataupun tak. Kalau kita tak nak ratify, tak apalah. tu pada kita. Kita bukan didesak pun. Siapa yang desak, desak, kita? Melainkan, melainkan kalau US dah minta lah. Ha, melainkan tiba-tiba nah. US call ke kata okay, eh, kau kena kau kena ratify apa dia ni? Kalau kau tak ratify, kita tarik balik dana ke apa? Itu nah, lain lah. Lain lah. Betul lah, betul lah. Bro. Itu lain lah. Ha -ha, tapi kenapa. Ha. So IC ni dah jelaslah kuasa dah jelas. Mana yang tengok pun dah dapat perasaan jelas daripada Muzamil pasal IC ni. Dan itulah dia hmm. macam Muzamil cakap, kenapa nak sangat? Kenapa beria sangat nak cepat nak buat kan? Sedangkan banyak lagi manifesto lain yang tak buat. So jadi inilah yang mana orang Melayu dan juga betul Sabah Sarawak kena awas, kena awasi kerana Benda ni bukan satu perkara yang boleh dibawa main sebab kalau berlaku ianya akan uh, menjejaskan banyak pihak dan menyebabkan amok tu berlaku. Hai bro, eh? bro, ni ada yeah, yang komen ya daripada tadi yeah. bro. Bila bila bro cakap yeah. pasal ekonomi tadi kan, aku tertarik ah ekonomi yeah. dan okay. Sepanjang pengetahuan aku, pada waktu Datuk Najib menjadi menteri a uh, Perdana Menteri, ekonomi Malaysia berkembang yeah. dengan baik. Ha, ah, okay, so yeah. yang ini bro kena ulas. Pandangan bro pasal Datuk Najib pasal ekonomi ni kita dah habis uh, IC tadi tu. Dia ini bila okay. bercakap ekonomi tadi yang mana hari ni berlaku dan Datuk Najib pada waktu jadi perdana menteri eh ekonomi Malaysia berkembang okay. dengan baik dan minta bro ulas pendapat peribadi bro pasal Datuk Najib. Alamak lama. <laughs> Datuk Seri Najib eh? Okay yeah. Okay bro, kalau kita bercakap ekonomi ni bro, dia dia takde dia tak ada hitam putih dia. Ha, jadi bila kita bercakap pasal ekonomi ni ada kebaikan setengah pimpin-pimpin dia bawa kebaikan. Sambil itu dalam kebaikan tu ada keburukan tertentu. Ini secara general eh. Betul. Okey. Jadi di zaman pemerintahan Datuk Seri Najib, aku bukan ahli ekonomi yang patut membincangkan pasal perkara ini lah. Tapi dalam pemahaman cetek aku uh, tentang ekonomi, apa yang aku faham tentang ekonomi ini, pertama sekali di zaman Datuk Seri Najib ada beberapa pelaburan yang dia bawa balik yang menguntungkan kita. Okay. Di samping skandal satu MDB Di samping skandal satu MDB Yang pada aku Amatlah merugikan negara Dalam beberapa pekat okay. Aku tak bincang pasal rasuah ke apa sini Terletak pada mahkamah, mahkamah tentukan Aku hanya akan meneliti Daripada sudut subjektif Sebab kalau tak aku mengambil kuasa hakim Bapa aku nak jadi hakim yeah. Jadi aku pada ekonomi semata Jadi dalam konteks Ekonomi beberapa Uh, beberapa polisi serta beberapa meeting uh, datuk Seri Najib bersama dengan pemimpin-pemimpin di luar berjaya membawa balik pelaburan. Berjaya. Dia berjaya membawa balik pelaburan kerana dasar buka pintu dia yang luas. Uh, dasar buka pintu dia yang luas. Dia tak ada nak memilih. Dia tak ada nak fikir yang negara kita ni tak perlukan pelaburan itu, pelaburan ni. Yang dia fikir adalah kebaikan. Kebaikan kepada rakyat terbanyak. Tapi... Ialah macam kita kata, terpalitnya Datuk Seri Najib dengan satu MDB memadamkan semua beberapa perkara-perkara baik yang dia dah telah lakukan. Sebab aku bukan nak cakap apa. Satu MDB ini adalah pembunuh besar kepada karier yeah. politik dia. Karier politik dia betul. Jujur, itu kita tak boleh nak deny. Jadi, apa yang kita boleh katakan, di zaman Datuk Seri Najib, ada satu buku di Konya-Konya aku pernah baca tapi aku sangat lupa buku dia. Satu tulisan daripada siapa pun aku dah lupa. Satu buku tu aku baca satu kehebatan Datuk Seri Najib ditulis lah ditulis. Aku tak pernah jumpa Datuk Seri Najib secara berdepan tapi ditulis di situ. Ditulis bahawa kehebatannya adalah dia apabila datang meeting dia cepat. Dia pandai nak uh, summarize meeting dan dia cepat. Secara cepat summarize meeting, settle meeting cepat dan dia tahu apa dia nak buat. Itu kehebatannya. Hmm. Jadi kita dalam sepanjang itu yang ditulis jadi aku tak tahu sama ada ditulis itu Yalah, benar ataupun tidak betul aku, betul tapi apa yang kita boleh katakan di zaman Datuk Seri Najib berlaku uh, kira kemajuan dari sektor perkhidmatan awam itu paling jelas pita awam seperti MRT, pengangkutan awam perkhidmatan awam seperti LRT dan sebagainya itu jelas jadi perkhidmatan awam yang, dan dasar dia yang uh, yang allow grab untuk masuk Perkira dah gitu pun untuk yep. Bimantan awal ke, tu dah cukup baik. Besar tu, besar. Jadi, uh, besar. Jadi, banyak juga insentif yang dia nak bagi kat teksi tapi teksi refuse, tak nak terima. Banyak juga apa yang dia bagi tu perkara-perkara yang bagus. Cuma, kita kena faham lah. Rakyat ni macam, rakyat ini macam uh, pelanggan lah. Uh, pelanggan kepada bisnes misalkan kata. Kita misalkan kata kita ambil kes dekat uh, apa nama kes uh, Benana Leaf dekat Ya ya bangsa bangsa. bangsa tu yep. ah, yang basuh pinggan kotor kan hmm, Kotor tu Kena denda ah, bro Dekat situ Okay bro Pinggan yang basuh kotor kedai tu ke uh. Tapi Benana Leaf satu dunia effect yeah, <laughs> Satu Malaysia betul, ni effect tu, betul habis ah. okay. okay kita tak tahu sama ada tu sabotaj siapa Itu pun menarik juga jadi, kalau pun itu sabotage, benda tu berjaya untuk melumpuhkan bisnes Benana Leaf jadi macam tu juga Datuk Seri Najib. Political assassination dia terhadap satu MDB. Sama ada satu MDB itu disengajakan oleh beliau ataupun sebaliknya kita tak tahu. Allah wa'alam. Tapi apa yang aku boleh komen, satu MDB itu bro adalah kejatuhan Datuk Seri Najib. Maaf kalau aku tak boleh nak bagi jawapan objektif sebab selagi mahkamah tak tentukan, selagi tu aku tak boleh nak kata. Ha. Bro, bro, so ya, sorry bro boleh ambil masa kau lagi menarik bila kau cakap pasal datuk najib kejatuhannya kerana 1MDB eh ya. dan semalam kau cakap uh, tun Mahathir hari ini masuk ke dalam pakatan untuk melakukan ya, isinya ya. dan tadi kau cakap ya. mungkin 1MDB ni sengaja diwujudkan Nah, ni aku tertarik bro sebab tiga-tiga ni dah macam satu plot tau dan ya betul dah <laughs> <laughs> Macam mana bro Macam ni lah bro ah, dia, Aku ni kan dia, dia, cerita, aku, sebab apa? Ha. aku kan Kalau okay, okay Kalau aku nak cerita lah Kalau nak cerita pasal plot Banyak plot dalam Bainan dalam aku Tapi aku Jenis yang Aku tahan-tahan Diri aku daripada Buat plot-plot tertentu tau. Sebab bro. aku takut Nanti aku nampak Macam konspirasi sangat lah bro <laughs> Bro Aku tak boleh bro Lilai taklah aku cakap Aku ni Banyak bermain dengan plot Banyak sangat okay, plot aku okay. bermain Aku suka bermain Dengan plot ni bro Ah, jadi aku jumpa banyaklah plot yang aku jumpa. Tapi aku ah. mainkan watak aku. Aku okay. mainkan watak aku sebab kita ni kena memainkan watak kita walaupun kita tahu plot itu sedang berlaku. So bila yeah, bro cakap betul, tadi, betul. bila bro cakap tadi kan kejatuhan Dato' Najib kerana 1MDB. Kan? Semalam bro cakap Tun Mahathir masuk ke dalam pakatan untuk menghancurkan pakatan. Yeah, yeah, Terutama, yeah. menghentikan Anwar Ibrahim dan DAP. Dan tadi bro ada yeah. cakap juga, bro cakap 1MDB ni Uh, apa Sengaja Jadi bro Lu punya plot Apa lu punya plot bro Jadi Okay lah Macam mana nak cakap eh Aku Aku Okay Jujur aku tak kenal Datuk Seri Najib Secara berdepan Jujur aku tak kenal Jolo secara berdepan Ini aku kena buat Disclaimer awal-awal eh Disclaimer awal-awal Aku tak kenal Jolo secara berdepan Segala apa yang aku kenal Wai aku kenal yang aku tahu bapa jolo itu kawan baik kepada tuan Mahathir itu pun itu pun daripada pembacaan. Daripada ada pembacaan. plot tak? Maaf, ada cakap. plot tak? Ada plot tak? Eh dia plot dia. <laughs> <laughs> Oklah okay kita buat plot eh. Tapi di seminar awal-awal eh. Bro, benda ni tak tentu berlaku. Bro, kita kena duduk, kita plot. Kalau <laughs> kita cerita sekarang ni dia orang tak faham bro. Dia orang tak faham, dia orang tak tahu. Ya yeah, ya. Yeah. Ya yeah, betul betul. Aku tak boleh lah. Takut nanti kalau aku buat plot nanti orang ambil orang salah faham bau. <laughs> tak boleh, tak boleh. Dia plot ni, dia kena jumpa berdua, dia tak boleh live. So sebab yeah, kita, betul. nak, kita nak rungkai sebab kalau benda tu betul, tercakap, cakap terlepas cakap, payah. Ya yeah, betul, itu masalah dia. Ayah kau faham tak apa aku cuba sampai kat Aku faham, faham Aku faham aku faham. Aku dah, Kiti aku yang tahan-tahan daripada tadi tu, sebenarnya. betul. Itu macam ha. semalam. Ada benda yang aku terlepas cakap. Alamak aku cakap. Aduh. Ha, ha. ha. Sebab benda tu dah sebab masuk kan... dalam plot kau. Jadi kau terlepas cakap. Kau tak perasan. Ha, Ya ha. yeah, betul, betul, betul. Aku tak boleh lah kalau macam ada sesetengah perkara you Jujur cakap eh ha? Okay, ada sesetengah perkara yang kita kena fikir tentang Keselamatan kita juga kadang-kadang Kita kena fikir tentang implikasi dia Sebab kadang-kadang kita tak tahu Di mana kata-kata kita yang membuatkan orang akan Tiba-tiba saman Ah, ha? misal kata Jujur cakap sebab kita kadang-kadang, oh, sorry lah kita bukan nak tansri bro Orang <laughs> saman kita boleh bayar duit, esok boleh boleh-boleh bayar <laughs> kita oh, marahin. orang marhin, orang-orang marhin ni eh, kalau kena saman, minta kita jujur lah boleh cakap kita minta derma je lah yang mampu uh, uh, sebab kita orang orang biasa kita bukan <laughs> yang anak transi kalau anak transi lain bro betul betul anak betul, Nah, uh, kalau kita kena saman buat relax eh saya tu luar aku, aku sama pun minta derma bro aku sama pun minta derma uh, yeah, ya betul bro itu itu jujur sebab kadang-kadang itu yang ah uh, inilah retorik yang orang tak faham kadang tu kita bila kita berjuang Okey lah, aku nampak dalam beberapa hal ada beberapa sosok yang berjuang dalam parti secara ikhlas Dan aku sendiri tahu ada beberapa personal, secara personal yang aku ketahui yang tak dapat apa-apa bro Tak dapat apa-apa pun Setuju uh, Wak pas ke orang bawah dalam PAS, orang bawah dalam parti PBBM, orang bawah dalam UMNO pun semua tak dapat apa-apa Yang dapat lebihnya orang atas eh, bro Kita Yang pandai, pa yang pandai, yang cekap ya, Yang pandai dan cekap betul itu yang sekarang kadang-kadang aku kasihankanlah sesetengah yang yang kadang-kala -kadang dia terlepas. Jadi bila kena <laughs> habis. Ha, jadi aku aku macam jujur aku cakap bro kalau dalam plot-plot ni kita kena reserve sikit. <laughs> ya, ya reserve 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 kita duduk ni kita kita borak bro. Dia last hari ni okay. aku nak tanya last sikit lah kan ya, sebab hari ni tentang kau pun okay. tahu hari ni tentang isu pemuda UMNO mengeluarkan kenyataan untuk minta presiden Okay. Yelah berehat lah kan. So, oh, gitu. banyaklah, keca uh, banyaklah kecaman dan sebagainya. Tadi pun sebelum dengan kau pun patut dengan kau. Tapi pasal nak bagi luahan orang tu. Jadi bro, mungkin okay. lu punya pendapat. Sebab lu punya pendapat dari segi politik, dari segi rakyat. Yang mana lu lu ni pembangkang. Lu ni pembangkang. Macam mana pun hmm. lu pembangkang. Jadi mungkin lu boleh kongsikan pendapat peribadi lu sebagai pembangkang tegar yang ada hari ni. Pasal kenyataan hmm. Ketua Pemuda dan Pemuda UMNO hari ni yang meminta Presiden UMNO Datuk Syed Zahid Medi untuk berehat yang uh -huh. mungkin lu ada benda lah yang you nak kan dengan yang gua gua nak dengar dan mungkin yang lain nak dengar. Okey. Uh, okay, ah okey Ya. Secara jujur aku katakan aku menantikan pengumuman sebegini daripada ketua pemuda. Okey. Aku menantikan ke, uh, aku menantikan statement sebegini keluar daripada uh, pemuda UMNO pemuda AMNO ni secara jujur kata kan kita daripada kalau ikutkan daripada sejarah AMNO kalau kita ingat arwahnya uh, Tuan, uh, Syed Jafar ya, pu, silap, eh uh, Alba itu pemuda AMNO paling tua tak silap kan? okay. kalau betul kan kalau aku silap eh betul kan kalau aku silap okey okey jadi uh, Jaf, uh, uh, apa yang kita faham daripada sosok sebegini dia membakarkan satu jiwa orang muda menunjukkan bahawasanya UMNO ini kuat kerana pemudanya. Ha, aku tak tahu aku dengar di ucapan mana tapi aku pernah terdengar daripada beberapa pemimpin UMNO mengatakan UMNO ni kuat kerana pemuda. Kalau pemudanya kuat, maka UMNO pun akan kuat. Si siapa dulu singa UMNO? Bro. Cik siapa dulu ya singa, singa UMNO? Ya betul, dia singa UMNO. Dia singa Ya betul, dia singa UMNO. Dia singa UMNO dan menariknya dia adalah singa tua. Ha, dia dia tua tapi dia masih boleh kemudi pemuda. Ha, dan di situ kita lihat pergabungan antara orang tua dan pemuda yang cantik. Cantik pada aku. Okay. Dan jujur katakan pemuda perlu lebih tegas berbanding orang atasan kerana di akhirnya nanti bro, pemudalah antara orang, tak kisah parti mana pun, tapi pemudalah yang akan menerajui parti itu di kemudian hari. Kalau daripada segi apa yang berlaku permintaan ketua pemuda untuk Zaid dan Datuk Seri Zaid Amidi direhatkan pada aku adalah perlu kerana dalam menggerakkan UMNO ke hadapan dalam menggerakkan UMNO ke hadapan, perlu dibuang baggage-baggage tertentu yang melekat di belakang UMNO itu sendiri kerana baggage itu tidak bermakna baggage yang buruk semata tak maksudnya pada aku kegagalan beberapa pemimpin itu perlunya pemimpin-pemimpin itu bertanggungjawab atas apa yang telah berlaku. Bukan kerana kita tak kenang jasa, tetapi apa yang paling penting adalah memikirkan tentang survival parti dan arah parti itu sendiri. Jadi aku aku memang menunggu perkara uh, ini uh, benda ini dikeluarkan daripada Ahli uh, Barisan Nasional. Pemudanya perlu lebih berani. Perlu lebih berani, perlu menungkah arus. Kerana Memang akan jadi tak popular bro Maksudnya bila ada berlaku permintaan sebegini Orang atasan Biasalah kalau kita suruh bapak kita Untuk rehat ke rumah tak pergi kerja pun Dia akan mengamuk ha. Itu biasa tak Bayangkanlah orang yang bukan bapa kita Orang tua yang mengemudi Parti buat sekian lama Kita suruh dia rehat Lagilah dia marah Memang akan beberapa orang yang akan marah dan sebagainya Namun hakikatnya adalah pentingnya untuk memikirkan survival party secara holistik. Itu paling penting. Kerana bukan bukan aku nak kata Datuk Zahid Abidi ini menjadi liability tetapi buat masa sekarang kehad dia perlu direhatkan supaya memberi ketenangan kepada dua belah pihak. Supaya tidak timbul isu Amno uh, ini terus diserang kerana kes dia dan dia juga terus dapat rehat dan fokus pada kes dia fokus kepada pembelaan ni. Okay. Jadi kita tak pernah, pada aku bahasa aku baca kenyataan, tidak pernah pun ada istilah menyalahkan beliau atas apa yang telah berlaku dan men, dan membenarkan tomahan-tomahan yang telah di, uh, dikenakan ke, ke atas dia serta membenarkan pertuduhan-pertuduhan yang dia dah kena bawa amla dan pecah manah sebagainya. Jadi tak ada isu sebegitu yang timbul. Jadi jangan parah, jangan melenting. Yang paling penting adalah faham yang ini adalah ar, uh, er, hala tuju baru UMNO. Hala tuju baru UMNO. Dan pemuda lebih keras, pemuda lebih matang supaya yang di atas faham bahawa pemuda juga sebahagian daripada UMNO dan ada suara. Ha, itu yang paling penting. Ha, pada aku itulah, itu secara jujur pandangan aku lah. Jadi aku agak menggalakkan supaya Datuk Seri Zahid Amidi direhatkan. Ha, apa yang berlaku di kemudian, sab, it, aku tak pasti. Ha, aku tak pasti. Itu bro lebih oh. Okay. lah tapi memang itulah bro sebenarnya pun memang sebab sebab itulah macam bro cakap tu sebab tulah tapi yalah benda yang mm. uh, susah macam bro cakap nak tunggu orang tua kan bukan senang kan hmm -mm. thank you bro thank betul. you atas uh, perkongsian menarik-menarik memang sebenarnya bro aku cakap kau aku kalau boleh nak kau buat satu live untuk kau sendiri bro kau <laughs> bercerita betul bro lebih ramai orang macam kita bro lebih bagus lebih baik ya yeah, betul sebab uh -huh. sebab hari ni kita kekurangan macam bro cakap kita kekurangan orang yang berani aku berani kau berani mm kan, tapi kita nak lebih ramai orang hmm. berani bro dan mungkin 24 tahun idola kepada budak-budak muda lain dan budak-budak, tadi aku ada baca komen ha? budak tu, aku rasa form tu, dia kata kau 13 tahun, 12 tahun dah baca buku dia cakap, dia nak jadi macam kau hmm. <laughs> dia nak jadi macam kau jadi, kita, kau kena ada tempat kau sendiri untuk kau gerakkan benda ni, penyatuan umar ni bro. sebab kita kena buat, lebih ramai kita lebih ramai orang macam kita, lebih bagus lebih ramai yelah, orang yang dapat bercakap, lebih bagus Ya betul bro. Kita dulunya, kita ni bro, kalau ikutkan, kita dahulunya zaman tiada video macam ni, live dan sebagainya, video YouTube pun tak ada. Orang bergerak melalui penulisan bro. Hmm. Jadi orang bergerak melalui penulisan. Sejarah kita dengan penulisan tu luas. Jadi kita ni orang, uh, orang uh, di tanah Melayu, orang Melayu dia adalah kaki menulis. Hmm. Kaki menyebarkan idea. Jadi idea tu selalu tersalur. Uh, kita selalu... Mendapat idea-idea baru dan sebagainya tentang pembebasan, tentang kemerdekaan dan sebagainya tentang kebebasan bersuara kita dapat idea tu melalui penulisan, tapi di zaman di Allah baru ni bro. Apabila penulisan itu tidak cukup, media macam ni lah yang kita guna biasanya. Media bro, yang bro. secara terus, direct dan terus uh, terus ke hati rakyat macam itulah katanya. Bro, bro ada blog? Ada blog apa, Blog ah, blog tak ada. Tak, Blok habis, tak ada habis selama ni, lu luahkan kat mana bro? Macam, lu nak kongsikan sesuatu, macam, gua dulu blog lah, ha. lu tahu lah, blog kan? Ha. Gua, uh -huh. gua hebat dalam tu kan? Lu tak ada uh -huh. ke blog ke, ataupun tempat-tempat yang lu menulis ke, supaya, yelah, tak. lu luahkan benda ni? Uh, aku, aku lebih meluah kepada secara peribadi, dan aku banyak berkongsi dengan orang yang rapat bro. Jadi, hmm. sejak bila aku membaca, konsep aku adalah, Aku tulis sikit. Sebab aku ni memang tak tahulah payah sangat menulis ke apa. Jadi, kita <laughs> tulis. Uh, uh, payah. Kita kadang-kadang kadang-kadang banyak lah. Kita nak tulis dah. Ada lah. Masa tu lah pen awak habis lah apa. Lepas tu hmm. kalau kita typing tu, time tu lah kita nak tengok YouTube lah. apa Malas. Jadi, malas. Tapi, bila membaca tu, perkara yang aku suka. Aku gemar membaca beberapa benda yang bukan ortodoks. Maksudnya, benda-benda yang di luar naratif tertentu. Jadi, aku baca dan baca. Dan, aku borak aku borakkan dengan orang-orang tertentu lah bro Tapi hmm. okey lah kadang-kadang kan secara dilema aku lah bro Dilema aku apabila aku sendiri tak tahu berapa banyak aku tahu <S stakeholder> Sebab Betulkak kau bro. tak dedahkan kau tak dedahkan plot-plot tu kau kena luahkan ah, ya sebab sebab <fluid> aku tak tahu berapa banyak aku sendiri tak faham berapa banyak aku tahu dan kadang-kadang tu sampai aku terfikir adakah apa aku tahu ni tak sepatutnya aku tahu ah ha, itu yang masalah betul Jadi, masalah Masalah. Dan itu itu dilema bro sebab dilema dia adalah kita sebenarnya hanya perlu tahu beberapa perkara kita sebab kita perlu fokus. Jadi bila kita tahu lebih daripada apa yang sepatutnya kita tahu dan kadang-kadang itu ilmu sebab ilmu luas. Jadi kita baca dan membaca kita tak tahu di mana saluran tertentu. Jadi bila aku tengok bro live bila tengok kau live, aku macam terpanggil untuk berkongsi. Tapi aku tak tahu macam mana. Ha. Tu pertama Jadi kali lah. Semalam tu pertama kali kau bercakap secara terbuka depan publik. Ya yeah, betul. Ha, so. secara itu adalah pertama kali terbuka secara publik. Aku tak pernah aku tak pernah semua uh, untuk bangkit dan bersuara dekat publik uh, uh, speaker corner dan sebagainya sebab pada aku tak nampak purpose dia lah pada ketika tu dan aku merasakan sampai sekarang aku merasakan ilmu aku belum cukup bro. Ha, sampai Sampai sekarang aku merasakan ilmu aku belum cukup. Ha jadi kalau orang kata aku power ke apa tak, ramai lagi di luar sana yang lebih hebat dan yang ramai lagi yang boleh dipanggil untuk memimpin barisan hadapan, ramai lagi. Bro, Sebab aku ni jenis setiap orang ada kelebihan dia dan pada gua secara peribadi gua dah umur 35. Gua start politik hmm. pun tahun 2007 baru. Lu banyak hmm. knowledge bro, lu banyak knowledge. You knowledge lu ni memang sepatutnya memang kena kongsikan, kena kongsikan. Dan hmm. Inilah yang kekurangan yang ada pada kita. Uh, mungkin pada side aku, side pembangkang, mana UMNO lah, UMNO. Pas, yeah. pas aku rasa ramai, pas ramai. Dan, nah, tapi Betul. perkara ni kita nak sedarkan kepada rakyat. Terutama golongan-golongan muda. Sebab kita ni matlamat kita nak bagi kesedaran pada orang muda. Dan last ni pun, ramai orang muda yang tengok bro. Ramai orang muda yang tengok. Dan pada aku, mereka patut anggap kau jadikan kau sebagai idola mereka. Sebab inilah yang perlu ada knowledge politik yang ada. Tak perlu tiba dalam parti politik. Macam lu, pembangkang. Sampai sudah. Tak perlu masuk parti politik tetapi knowledge knowledge yang ada ni inilah yang sepatutnya budak-budak muda hari ni kena tahu dan gua harap lu dapat uh, nanti kita jumpa bro kita plan tengok apa lu boleh lu boleh buat page lu boleh buat sesuatu dekat page tu ataupun dekat YouTube ke boleh bercakap supaya gua rasa ramai orang muda yang akan uh, nak duduk dengan you dengan, dengan kau ni dan nak belajar benda-benda yang apa yang kau ada dulu sebab aku tak ada semua apa yang kau ada ni kita berbeza dalam bangkang berbeza dan kajak berbeza dan knowledge kau ni sangat-sangat penting bro dalam keadaan situasi yang ini. Situasi nak menyedarkan budak-budak muda yeah. Melayu ni bro. Betul. dan uh, okay lah. kalau dan uh, aku pakai okay, aku terima kasih lah atas apa yang kau dah cakap kan. Dan secara jujur aku aku menyeru lah kepada semua orang untuk terus buka minda bukan saja untuk bu kita kalau bila kita melakukan sesuatu perkara jangan lupa untuk baca dan aku itu pendekatan yang aku belajar daripada pemimpin-pemimpin hebat macam Tuan Mahathir sendiri. Dia pun dia pun membaca. Sehebat mana kita pun kita jangan lupa membaca sebab dalam kita bercakap pun kadangkala -kadang banyak isi kita yang kosong sebab kita lebih bercakap daripada pembacaan kita. Membaca. Jadi a uh a -uh, ya membaca itu penting pada aku benda itu yang kita kena tegaskan pembacaan. Jadi bacalah apa sekalipun pembacaan kita yang membentuk kita. Pembacaan membentuk kita selain aku, daripada Aku setuju bro, kita... aku setuju ha, Selain daripada Aku setuju, aku setuju sebab, daripada... sebab aku Aku memang tak pandai sekolah pun SPM tapi aku suka membaca Aku setuju ke cakap bro, membaca ni lah yang menyebabkan kita lain daripada yang lain ni Ini tip ni kepada orang-orang hmm. muda ni Apa yang apa bro Muzamir cakap tu banyakkan membaca <laughs> Hmm, betul. Jadi <laughs> itulah aku Ha, itu je lah yang aku boleh kongsikan malam ni Selain daripada kalau ada isu-isu lagi ni Aku terpanggil untuk kongsikan Mungkin aku boleh kongsikan lah ha, Tak apa bro Ini pun dah, dah cukup panjang ni Cukup panjang Dan gua appreciate sangat gua agak sangat, sangat memang Sangat-sangat <coughs> Tak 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 bro bukan Dia <coughs> memang dah jadi Facebook ni Dia <coughs> jadi lain dah bro Dulu Aku buat live Mula-mula aku ingat 5 <coughs> minit 7 <tujuh> minit Lepas <coughs> tu aku buat setengah jam Lepas tu aku buat okay. sejam. Lepas tu okay. ada satu hari empat jam. Stop sambung balik. Ni Saddam punya pasal lah Saddam. Tak tahu aku tengok kita pasal <laughs> dengan Saddam tu. Kau ada tu? So. Saddam. Saddam tu. Ya Allah. Aku aku ah, tak sejap ada. pasal sanggau. Aku ya Allah. Aku kat luar bro. Okay. Aku kena tunggu member aku keluar rumah. Lepas tu aku buka lah bro. Sebab akan ada notification keluar kan. Lepas tu buka lah sejap. kita okay. Tak Sadam. silap boleh dia cerita pasal PD. Lepas tu okay. Nak bangunkan <laughs> ah. PD jadi pusat pelajaran. Okay. Uh, okay. Aku dah jam dengan uh, SQ sebab PD memang pusat pelajaran. Lepas uh, tu dia cakap uh, SQ berubah lah, iluminati lah. Dia dah start cerita benda-benda uh, Oh, -benda uh, Aku dah macam, aku sorry lah ya bro. Setengah kau off gila. <laughs> tapi, tapi aku suka layan bro. <laughs> aku kalau orang macam eh, ni, aku suka layan. Aku orang ni sadam. Tengok-tengok ni. Aku layan. Aku layan sadam ada ni, sadam. Okay, jujur lah. Jujur aku cakap Okey, eh. Okay. Uh, untuk macam kau esku kan. Kau okay, esku. Hmm. Jadi kita ni bro, kita tak boleh nak expect. Okay, okay ni aku secara terus terang aku cakap eh. Pengundi kita, pengundi mana-mana parti dia pelbagai dia Pelbagai Jadi aku setuju bila bro layan Sebab apa? Pengundi kita range dia luas bro Tak ada, Betul. bukan pengundi kita Okay, kalau ikutkan daripada jurang ekonomi Pengundi kita bukan, pengundi UMNO bukan T20 Bukan hanya T20, bukan hanya M40, bukan hanya B40 Macam tu jugalah dengan pemikiran Tak semua orang mengundi ni, fikiran dia hebat ada yang mengundi fikiran dia biasa Aku cakap pasal politik Aku tak cakap tak hebat berfikir tak Maksud aku <laughs> daripada segi politik. kita, politiknya Politiknya ada yang sedang Ada yang lemah Ada yang hebat Dan kita tak boleh nak expect Dalam pengundi kita itu Semua orang hebat-hebat belaka Jadi apa yang kita perlu Perjelaskan di sini Kita perlu juga layan Orang-orang tertentu Yang mungkin dia pengundi kita Dan kita perlu educate dia Dan bawa dia okay, Dia ada agenda dia agenda kita sama insyaallah kita boleh uh, dia boleh undi macam tu lah lebih kurang betul ha, betul jadi tapi, aku itu je ya, ya, sadam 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 ni bro ada komen tadi kata <laughs> aku pun tak boleh lawan sadam kau pun tak boleh lawan sadam sebab sadam dah cerita sampai hostel bro <laughs> tak boleh bro dia punya cerita luar hostel tu luar daripada oh. konteks luar daripada konteks eh, konteks logik tau oh. <laughs> kalau kita kata luar konteks logik ni eh, bro dia jenis yang macam orang kata apa kalau orang isap batu pun boleh sober lah. <laughs> yeah. Dia punya tembang Ayuh. tu kalau orang mabuk pun boleh terdiam lah dengar Sadam, sadam, Tapi, menarik bro, bro terima kasih bro Sadam mungkin lah, sadam tu penyeri pada tu Masa tak kau cakap, kenapa kejap penyari, je sebab penyari, aku penyari. tak boleh nak layan nama <laughs> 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 Oi Bro, kita orang dah stop 4 jam tu dah stop Lepas tu aku sambung, buat lagi live baru Sambung lagi semata-mata ha. dengan sadam, nak melayan sadam ni Gila lah baby. Aduh tak ada, tak ada lah. Ah, tapi aku respect aku kau boleh layan dia lama. Tapi tu lah bro, memang rokok tak berhenti lah. Ya. Aku, aku, aku ni bro daripada dulu memang aku suka melayan. Dan aku ni daripada dulu lagi. Aku ni memang kau maki macam mana pun aku tak load. Sebab kalau kau tengok dulu orang maki aku, mana ada aku maki Aku relax, aku relax je. Sebab eh bro, aku rasa aku punya bro, wire mana, dah putus kot. Mana tak blood bro. bro? Kau lawan Anwar tengah dia popular kot. Yeah. Kalau lawan Anwar berapa ramai orang maki kau Sometime Sometime kadang-kadang aku Aku cakap terus terang Jujur lah bro kan Dulu ha. aku lawan Anwar mula-mula kan Ni aku share lah ha. Sebab kita Kita dalam benda yang sama Kau ikut Anwar Kau banyak tahu pasal Anwar Dan aku orang lawan dia bro yeah. Aku masa mula-mula aku Yelah aku Aku politik ni sebab Anwar Politik sebab Anwar hmm. Sebab aku benci dia Dan Mula-mula lawan okay. Rasa Ancaman tu Kuat bro Kuat Kuat dan aku pun berapa kali aku pindah rumah. Aku pernah buat live aku pindah rumah. Sekarang ni pun aku duduk rumah sewa ni. Ha, aku hmm. pindah rumah bulan 8 tahun lepas. sebab bila dia orang hantar orang datang kacau rumah aku. So aku pindah. Aku pindah ke, aku tinggal ke rumah aku. Aku sewa rumah sekarang ni. Alamat aku, alamat aku dah midami je. Tapi bila dah habis kes saman tu selesai aku lega lah kan. Dan Anwar ni bro cakap tu sekarang lah. Dia... Macam aku cakap lah bro, sebelum ni bro. Dajjal. Dia Dajjal bro. Kalau ada orang hmm. yang kata bahawa Anwar ni orang yang baik Tun Mahathir tak baik, Tun Mahathir jahat Tun Mahathir jahat, maha zalim dia Tun Mahathir Tapi baik lagi Tun Mahathir daripada Anwar bro Betul-betul cakap bro Aku kadang-kadang aku Aku tak tahulah kenapa masih ada lagi orang yang Percaya dengan Anwar ni, sokong Anwar kan Sebab apa kadang-kadang aku cakap Dia orang ni pelik lah dia orang ni Dia orang tak nampak ke Anwar ni macam mana kan Pembacaan yeah. lu bro, pembacaan lu bro Bacaan lu sokong Anwar kan dan uh -huh. masih ada lagi orang-orang isuuan pembacaan luar dengan orang ni apa apa dia punya apa pemikiran orang yang yang apa, apa ikutan kan kekuatan ha uh ha -huh. okay, jadi bro Anwar jual sesuatu benda yang dekat pada hati rakyat kalau kalau bro perasaanlah okey yeah. kalau bro menentang Anwar kes liwat betul betul jadi liwat ni bro kalau ikut kat sebenar dia dia jauh daripada sudut hati rakyat dia, jauh sudut hati rakyat Rakyat kalau boleh tak nak peduli apa yang pemimpin buat di public eh, di private sphere. Hmm. Ha. Walaupun di Islam. Walaupun di Islam, kita ni, kita orang Melayu bila berbicara tentang pemimpin, kita tak membicarakan, kita tidak ambil peduli pun apa pemimpin buat di private sphere. Kerana apa? Ha, masalah je timbul apabila ramai sangat pemimpin yang yang teruk dalam private sphere. Ha. Jadi menjadikan tidak ada bezanya apa yang Anwar Ibrahim buat pada pandangan rakyat dengan apa yang pemimpin-pemimpin lain lakukan. Jadi apabila berlaku moral or character assassination sebegini, rakyat menjadi marah kerana kenapa hanya Anwar tapi bukan orang lain. Ah, ha, jadi itu pun itu secara subjektifnya apa yang rakyat Marhin rasa. Jadi Anwar pula dia menjual di setiap kempen dia menjual tentang idea kebebasan. Idea kebebasan, menjual tentang idea sedikit sosialis apabila membicarakan tentang harga minyak turun dan sebagainya. Mm. Jadi, <laughs> dia, ha jadi -ha, dia dia sedikit dia dia meni, dia membicarakan tentang kesusahan kesengsaraan rakyat. Jadi kebanyakan orang-orang yang terpana dengan Anwar Ibrahim macam mak aku sendiri secara jujur dia dia minat dengan Anwar sebab Anwar katanya katanya aku tak pasti betul ke tak dia kata katanya sebab Anwar kenal bonus dulu. <laughs> bonus oh. oh, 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 oh. <laughs> tak aku tak tahu aku, <laughs> tak, tahu, aku <laughs> tak tahu bab tu. Okey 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 okay. jadi okey jujur eh jujur apabila kita bicarakan soal ni ini menunjukkan bahawa rakyat ni dia lebih dekat dengan seorang pemimpin apabila pemimpin itu tidak mengganggu periuk nasi dia dan membawa satu ideologi yang dikira membantu dia untuk dari segi ekonomi dan sara, sara diri lah sebagainya macam tu lah. Jadi apa yang aku boleh simpulkan tentang Anwar dia merakyat. Ha, ideologi dia merakyat. Merakyat. Tapi merakyat. Okey. Kalau kita pijak pula kenapa Datuk Najib pula tidak dikira merakyat sedangkan ha. ada beberapa dia benda lakukan. Okey. Ada perkara ada orang tanya aku, pernah ada orang tanya, kalau nak cerita pasal merakyat, Najib pun merakyat. Uh, uh, brim, slim dan sebagainya berakyat so, tu. Macam-macam. So. Beza, bezanya bro, bezanya macam aku cakap, apa yang dilakukan di private sphere, orang tak ambil endah. Kerana apa? Cerita liwat dia tu, tidak ada kena mengena dengan ambil duit rakyat. Mm hmm. Uh, ini naratif je lah. Ambil duit rakyat dan tidak menyusahkan rakyat. Okey, Satu MDB secara unfortunately, apa yang berlaku kepada Datuk Seri Najib, apa yang berlaku kepada dia, satu MDB isu itu bangkit dalam keadaan GST diperkenalkan. Yes. Dalam keadaan secara hidup eh, rakyat itu ditekan. Seolah-olah menunjukkan ke seolah-olah ya, aku cakap seolah-olah rakyat menganggap bahawa disebabkan satu MDB lah GST diperkenalkan kerana GST rakyat susah. Jadi sebab itulah rakyat. Rakyat secara marhinnya. Rakyat secara, secara layman. Rakyat layman ini memikirkan selagi tak kacau periuk nasi aku, selagi tak mengganggu kedudukan kewangan rumah aku dan sebagainya, household income aku masih terjamin, masih uh, masih stabil. Jadi aku tak peduli. Aku tak peduli. Ha, jadi apa yang Anwar Ibrahim, apa yang Anwar Ibrahimnya secara moral dia dipersalahkan. Dan orang yang membaca lebih fahamlah tentang apa yang Anwar Ibrahim kedajalan Anwar Ibrahim ni. Tetapi apa yang paling penting dalam daripada sudut uh, pandangan aku tentang tentang Anwar Ibrahim ideologi dia merakyat itu saja sebab itulah rakyat terpanggil untuk menyokong dia dan sebagainya tapi ya. itu untuk rakyat-rakyat biasa kita tak nak nak salahkan sebab yalah ya. nampak daripada luar dia nampak cerbaiklah ya. nampak Betul baik lah. cerita idea minyak turunlah cerita idea mm. kebebasan dan sebagainya mm. membicarakan tentang soal agama ya hmm. Betul tak? Sebab tu masa itulah. dulu aku lawan dia, masa aku lawan dia, orang serang aku, orang cakap aku macam-macam. Tapi masa tu aku itulah. tahu perkara yang kau cakap dia, aku tahu. Cuma pada waktu itu aku memikirkan tentang uh, kena ada satu orang yang berani untuk lawan dia. Kena ada satu orang yang berani dedahkan dia. Sebab rakyat perlu tahu bahawa kalau inilah bakal Perdana Menteri, jahannam kita. Tu so, tu aku punya aku punya pendirian aku macam tu. Aku, aku lawan Noah ni sebab aku cakap, mesti ada orang nak kena buat. Sebab kalau orang tak buat, tak boleh. So, sebab tu aku sorang-sorang lawan Anwar Sampailah ke mahkamah dan Tapi aku puati lah ya, bro, cuma hari ni Hari ni aku harap rakyat sedar lah bro Itu yang paling penting bro Aku, aku sebab yes. risau rakyat takut tak sedar bro ni Yelah, di kita kita dalam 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 soal ni rakyat perlu sedar lah Rakyat perlu sedar yang siapa dat, apa yang Anwar Ibrahim mampu lakukan Dan apa ideologi dia ha, Jadi kita kena faham benda tu Sebab dia menakutkan bro sebab hubungan dia dengan Erdogan pun agak menakutkan pada aku. Agak Betul. menakutkan. Tapi kalau sebab ini soal ni tadi dibangkitkan masa per, perbincangan masa sesi tadi. Ha. Jadi dia membangkitkan ada orang tanya pasal apa tak takut ke tentang apa Anwar Ibrahim ni baik dan Erdogan dan sebagainya. Kalau ikutkan daripada sudut pandang uh. orang di sebelah sana, mereka uh. mengatakan tak perlu takut sebab kita tak perlu nak judge pun pasal pasal dia mem, uh, menimbulkan tentang term terma demokrasi uh, yang autokrasi. Bermaksud demokrasi tetapi ada kekangan. Ha, itu tapi kita daripada sudut geopolitiknya sebenarnya orang-orang macam ni menakutkan kerana dia menunjukkan Anwar Ibrahim ini dah tahu formula-formula untuk kekal berkuasa sebagaimana Erdogan kekal berkuasa. Jadi itu lebih lebih mendalamlah isunya. Ah ha, tarik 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 tarik. Ah ha, sebab rapatnya dia dengan Erdogan jadi kedudukan kita dengan Saudi Arabia macam mana? Ha, sebab sekarang kita kena tahu Saudi Arabia dengan Turki sekarang tegang kerana pembunuhan Jamal Khashoggi. Ya. Okay. Gila gila gila. Ini bukan dan ini bukan ini bukan cerita cerita jujur cakap eh. Ini bukan kisah konspirasi konspirasi murahan. Ini kisah konspirasi yang yang fakta faktanya ada Jamal Khashoggi dibunuh di kedutaan Saudi di Turki. Turki sedang ada ada permasalahan dengan kerajaan Saudi. Jadi bagaimana Anwar Ibrahim yang baik dengan Erdogan, apakah hubungan dia dengan Saudi? Sekiranya Erdogan, sekiranya berlaku lagi rampasan kuasa di Turki dan Erdogan jatuh, bagaimana hubungan Anwar Ibrahim dan Turki kemudiannya? Itu yang kita kena uh, fikir. Jadi Anwar Ibrahim daripada sudut foreign policy-nya pun dah teruk. Betul, oh, uh, teruk. No. Okey. Jadi teruk. Jadi daripada foreign ini cerita foreign policy belum cerita pasal policy dalam negara lagi. Jadi foreign policy pun sudah cukup untuk menggambarkan dia ni seorang pemimpin yang uh, amat mementingkan image dia di mata luar uh, berbanding dengan image dia dalam negara sendiri. Dia nak tunjuk dia hero kepada orang luar dan itu aku tak apa-apa nak setuju. Kerana polisinya hanya mementingkan diri sendiri. Aku tak minat. Betul. Ha, dia punya betul betul. Ya ha. untuk dia je. Ah, betul, dia untuk dia je sebab <laughs> Jujur lah aku cakap Kadang-kadang tu terima je lah hakikat Kau tu tak boleh jadi Perdana Menteri <sumul> <laughs> <laughs> Kun <Kunfaya> fire kun bro <laughs> Ya bro, dia macam Terima je hakikat Sebab, okeylah, nak cakap kan Kalau Abdul boleh terima hakikat kan lah Terima je lah hakikat kau tak boleh jadi Perdana Menteri <laughs> ya, Tapi, tapi, tapi bro kan kalau... Ah, uh. kalau, kalau aku punya Aku pun ada, yelah dia teori akulah Teori plot lah kan Ha. Kalau Anwar ni, daripada sejarah dia ni, dia ni orang yang merusuh. <laughs> mm -hmm. So, bila dia gagal, dia akan merusuh. Mm -hmm. Dan aku nampak lepas ni, kalau dia gagal untuk menjadi Perdana Menteri, dia akan merusuh. Dia akan menggerakkan lagi satu reformasi 2.0. Ini aku nampak lah. Kau rasa macam mana? Mm -hmm. uh, jujur aku cakap, eh, uh, dengan apa yang berlaku antara Azmin dan Rafizi. Okay. Dalam camp PKR, kita tahu ada perpecahan yang mana kita tahu ada beberapa pihak mahukan Azmin untuk menggantikan Anwar Ibrahim sebagai presiden. Jadi namun demikian Anwar Ibrahim masih lagi presiden PKR. Azmin yes. pula bercita-cita untuk jadi presiden. Rafizi pula bercita-cita untuk mengangkat Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri. Dalam uh, dalam apa yang bakal berlaku beberapa bulan akan datang, apa yang aku boleh fikirkan, kalaupun Anwar Ibrahim di ditolak daripada menjadi Perdana Menteri ataupun tidak dapat menjadi Perdana Menteri kerana sebab-sebab tertentu, sekalipun dia turun ke jalan, rakyat tak akan turun lagi bersama-sama. Ini yang kita nak. Ini yang kita nak, bro. Ini so, yang, kita yang kita nak. nak. Sebab, bukan kerana rakyat, bukan kerana rakyat tak marah atau sebagainya, cuma zaman politik yang ber, berasaskan tubuh sosok seseorang itu dah berakhir. Macam aku cakap, Tun Mahathir dan Anwar Ibrahim bakal pergi. Kiranya Anwar Ibrahim tidak menjadi Perdana Menteri kerana kekangan-kekangan tertentu, rakyat tidak akan turut campur dah. Sebab zaman sekarang ni fokus dah lain bro. Fokus dah lain. Jadi Anwar Ibrahim bukan lagi orang yang setajam dulu. Kalau pun dia turun ke jalan, orang akan panggil dia orang gila. Ha, orang akan panggil dia tak tahu. Betul. Sebab apa orang akan panggil dia sesau? Sebab dia kalau dia tak dapat jadi Perdana Menteri, tiba-tiba dia uh, meroyan seorang-seorang, dia berturun ke jalan dan marah-marah. Orang akan gelar dia sesau kerana apa? Kerana dia dah tua tapi nak juga jadi Perdana Menteri. Jadi kalau ikut kalau ikut logik aku bro, logiknya adalah kalaulah berlaku dia tak jadi Perdana Menteri, sekalipun dia meroyan, dia tetap tidak di, Uh, tidak akan mendapat sokongan rakyat... Sebanyak mana dia dapat dahulu. Yes. Uh, sebab yes. kita nampak... Masa di akhir perbicaraan dia... Di Mahkamah Persekutuan... Di Putrajaya pada tahun 2015... Kita lihat sendiri... Betapa sikitnya... Rakyat Dokor, yang turun... Okay. Betul. Memberikan solidariti. Hanya Betul. sebahagian orang... Yang celik saja akan datang dan... Tengok perbicaraan tersebut. Itu pun dihalang. Sebab ada... Polis tak bagi masuk... Masuk ke dalam. Betul. Jadi kat situ pun kita tahu sokongan kepada Anwar makin merosot. Dan rakyat yang mengundi sekarang muda, bukan yang lagi golongan-golongan tua yang teringatkan mengimbau kembali zaman 98. Rakyat sekarang ini adalah golongan golongan muda, golongan-golongan yang baru. Macam aku golongan yang generasi, uh, generasi yang baru uh, pertama kali mengundi, selepas ya. ini ada lagi generasi yang akan mengundi yang berbuat pertama kalinya. Orang seperti aku dan di bawah aku berkemungkinan kita tidak akan turut campur. Kerana terbaik. Peperangan sosok ni dah berakhir, bro. Perperangan sosok dah berakhir. Dan rakyat perlu fikir tentang macam macam kita, banyak kali kita bincang, perut sendiri, tentang perut, bokeh, poket. kita sendiri perut. tentang tentang pendidikan dan sebagainya, banyak lagi isu-isu penting kita perlu kita perlu ketengahkan. Ha, jangan kita ketengahkan isu-isu lapuk sebegini. Ha, jadi kalau sekali pun dia akan marah, aku tak rasa rakyat akan turun bersama dia melainkan beberapa orang yang yang kalah. Yang kalah betting lah. Macam Rafizi. Ha, <laughs> lah. Tapi kau tengok Rafizi dengan Azmin ni macam mana bro? Entahlah bro. Aku pasal pemilihan PKR ni aku malah ambil pot sangatlah dengan dia Sebab, orang. Sebab sebelum ni, sebelum ni Azmin menang. Bila Anwar menang polisen Dickson, dia Rafizi fizik menang. Ya. Yeah. Ha, sebelum ni Azmin menang. Ha. Bila Anwar menang di polisen jadi Rafizi pula menang di beberapa negeri. Hello bro, tak dengar, nampak tak dengar. Oh. Sebelum ni Azmin menang Albin Ali. Tu so bila Anwar menang di Polisen, Rafizi pula menang di beberapa negeri lah. So nampak macam ha. Rafizi menang ni aku nampak. Ya yeah, betul. Sebab Rafizi tinggal, hari tu pun aku check lepas Rafizi tinggal berapa undi je. Uh -huh. Jadi kalau ikutkan, mungkin Rafizi akan menang. Kalau Rafizi akan menang, maka betul lah apa yang Tun Mahathir kata sebelum ni. Katanya akan ada pemimpin kanan, maka melompat kan? Yeah. Uh, jadi, itu kita tak tahu. Sebab, okay, uh, jujur lah. Kita letakkan kita. Ini, uh, ini betul lah konspirasi. Sebab aku, <laughs> ini bukan daripada... Eh, ini bukan pembacaan ke apa, ini kena konspirasi uh, ni Okay, kan uh, nanti kalau ada orang, uh, orang kata aku buat fitnah jangan eh Sebab ini konspirasi <laughs> konspirasi, <laughs> ini konspirasi Jangan, aa, jangan jangan tiba-tiba kata aku buat fakta pula Takde, takde, ini konspirasi Okay Azmin Ali berkhidmat di bawah Anwar Ibrahim sekian lama Okay Meninggalkan bapa angkat dia sendiri Betul Untuk bersama dengan Anwar Ibrahim Okay Dalam keadaan dia tu tim yang dia memang bersama Anwar Ibrahim buat sekian lama kalau aku jadi Azmin aku akan marah kalau ada orang nak gugat jawatan timbalan presiden aku ada orang nak gugat timbalan presiden aku dan presiden aku tak backup hmm. aku akan marah aku so, akan marah aku kata aku bersama engkau daripada engkau dituduh salah guna kuasa tahun 98 sehinggalah engkau dituduh liwat kali kedua aku sama engkau tapi kenapa kau tak Eh, kau nak tutup periuk nasi aku. Kenapa kau nak jatuhkan aku? Okay. Mungkin sebab Anwar merasakan yang Azmin ini kesetiaan dia pada Mahathir. Ha. Sebab di akhirnya kita tahulah. Mahdi dan Anwar ni. Sebab tu aku pernah ada teori. Ni teori. Ya. Jangan, ah. kata <laughs> Jangan kata ni. Jangan kata ni. Tak Ni teori. Ya. Okay. Sorry kena buka sikit. Kerana cita, cita. itulah Azmin Ali antara pemimpin yang tak ditangkap. Tidak dikenakan apa-apa tindakan. Kerana di belakang ni ada dua tokoh utama. Mahathir dan Anwar Ibrahim. Ah. Ha. Itu dia tu. Jadi dan jujur, dan sebab tu, semua cakap. lain kena tangkap, Azmin Ali terus hidup. Ya, yeah, terus hidup. Kerana apa? Kerana dia ada Mahad, Tun Mahathir yang sayangkan dia, Anwar Ibrahim yang membela dia. Jadi, kalau ada dua tokoh besar, siapa yang nak kacau? Betul, ah, betul. Bagilah kita mana pun tak dapat dia. kacau je. Bro, so, <laughs> aku kita rasa, yang boleh buat katel. Aku rasa kita duduk dua orang ni cerita pasal teori ni pecah kepala bro. Ya, yeah, aku rasa sampai pagi bro. Confirm. Confirm bro. Confirm. Bro. Betul lah. Ni, Gila lah kalau... ni, ini kalau jumpa teori ni pecah kepala bro. Garanti ni Meletup lah ni. Aduh. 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 Yelah. Teori-teori. Tapi aku berminat juga. Takut satu hari nanti aku jumpa dia orang. Yelah kadang-kadang berminat nak tahu kan. Betul ke teori kita ni. Kadang-kadang. Eh, <laughs> tu... kita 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 mungkin boleh jangka kan tapi benda tu kalau berlaku nanti kita akan rasa macam wow betul lah kan tapi macam aku lah aku cakap jujur Abang... lah kan Aku cakap jujur lah. Selepas PRU, aku dapat beberapa teori lah. Dan bila aku dapat mm. teori tu, itu yang telah aku masuk G5 ajak penjatuhan rumah, bro. Mm. Waktu orang tak cakap pasal penjatuhan rumah lagi. Aku dah masuk G5, aku buat. Dan sebab itulah mm. yang aku cakap, aku buang ego aku, aku pergi penamakan calon pas uh, sis dia. Mm. Sebab, sebab Aku nampak... Bro... Aku sebenarnya jumpa nampak engkau lah dekat perhimpunan perhimpunan ummah tu. Yes, yes, aku turun bro. Aku nampak aku aku turun sebab apa aku cakap? Aku dah nampak uh -uh. teori ni, plot dia aku cakap aku nampak benda ni dah berlaku. Aku dah nampak konspirasi ni. So aku cakap aku kena masuk dia lima ajak dia tuan rumah. Dan aku turun. Hmm. <laughs> Kau ada ah? Ya? <laughs> Aku ada, aku nampak kau waktu tu Aku nampak tapi super, Dia macam kita tak kenal Dia macam yeah. Oh first time aku nampak kau depan-depan Aku macam oh, okey tak takpelah dia ada ha, Jadi aku nampak lah Macam Dr. Ashraf Wajid dia Yes Ashraf Wajid dia ada dia ha, ada, ada Sebab Pan Adam ada waktu tu aku tengok Okay lah Pimpunan rumah lagi Kita Datang pimpunan rumah Kita sedih juga Lepas tu Pimpunan tu dipelekeh sebagainya Bro bro gua kita... ajar dia orang ni Tak kita yang kadang-kadang aku tak faham. Kita buat perhimpunan ummah pun kenapa nak perleke? Perhimpunan itu hanya perhimpunan dalam konteks kita berhimpun dan mengada, me, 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 menyuarakan ketidakpuasan hati kita kepada apa yang telah berlaku. Kita dan tak ganggu mana-mana private. Kita tidak berarak dekat tengah-tengah jalan sebagainya. Kenapa itu pun diperleke Tapi tak apalah. diperleke kan tu dah perkara biasa cuma agak menyedihkan kerana pada aku tak patut berlaku sebarang perlekihan ke atas pimpunan tersebut. Pimpunan Betul. tak mengacau siapa-siapa, berlaku di tempat tertutup kiranya dan macam festival lah kiranya kan. Yeah. Eh, tak kacau siapa-siapa pun. Tak faham. Bro, bro. Ha. Macam bro cakap, bro nampak asal wajidi dekat pimpunan rumah tu kan? Ha. Bro tak bro tak ada ke rasa asal wajidi salah satu plot yang ada? Apa dia? Asal wajidi ni salah satu plot yang ada. Aku tak tahu lah bro. Aku dah ya, cakap. Bro, tak apa, bro. Tak apa. Sebab, sebab, tu lah, cakap. Jadi, kadang-kadang benda ni, kadang-kadang kita geram nak cakap nak cakap nak cakap, nak, cakap, nak cakap, nak cakap, nak cakap, tapi tak sampai hati. Kadang-kadang geram nak cakap. Tapi, bro, kalau aku jumpa kau, bro, aku cerita semua, bro. Aku jumpa kau, aku cerita A sampai Z. Sebab, kadang-kadang benda ni nak kena share tau. Yelah. Betul-betul. Nak kena share betul tau. Setuju. Memang, benda berkecamuk, kan. Ada. Hmm. Tak, tak apa, tak apa. Bro. Aduh. Tak apa bro, apa pun bro. Terima kasih bro, terima kasih dan aku ingat kita nak set hari Senin. Aku nak kena tahu rumah aku hari Senin sebab aku tak nak ada gangguan. Okay. Uh, orang kacau okay, sebab boleh? hari Senin ni aku sebenarnya memang nak bagi kat engkau je. Full throttle 4 jam. Kat, oh, 4 dan jam kita, mai bagi dan, bagi Ada, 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 orang, ada orang bagi cadangan, tak ada orang bagi cadangan. Dia kata uh, lepas tu ada VC sejam, ada satu VC sejam. Sebab Facebook sampai 4 jam. So mungkin kita boleh start pukul 10 sampai pukul 2. Mm -hmm. And then ada BC, uh, ada BC, sesi VC sejam, sesi penerangan sejam, and then uh, sesi mm -hmm. perkongsian eh kita boleh kita boleh mm -hmm. tengoklah 4 jam tu kita rumuskan macam mana 3 jam 4 jam. Aku rasa tu mm -hmm. menarik lah sebab aku nak Aislin ni kita nak cerita pasal penyatuan umat dan kesedaran kepada orang Melayu bro. Insya-Allah. Ya tu. Insya-Allah itu yang penting mm -hmm. sebab yep. itu kita nak bawa. Mm -hmm. Okay bro, terima kasih banyak bro. Terima kasih. Terima kasih banyak-banyak. Dah, line dah sangkut. Bro, terima kasih. Line dah sangkut dah. Bro, start bro. ah, sangkut-sangkut. Ha, -sangkut. ah, ah, sangkut. Start, start. Okay bro. Ah, ah. Terima kasih. Masih banyak bro. Kita visi nanti. Hari, hari, hari jumpa. Besok, besok, besok aku call kau, kau. Okay. okay. apa apa okay, call bro. Okay. Baik, baik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, waalaikumsalam. Jumpa lagi. Insya'ah. Okay. Baik. Okay. Sangat menarik sangat best. Ini budak yang ada brain dan Kepada budak-budak muda, inilah dia. Kalau nak jadi politician, daripada mula macam dia lah. Cuma, knowledge yang dia ada tu sebab dah lama dah, bukan baru. So, aku rasa ambilkan knowledge banyak dan boleh buat macam dia lah. InsyaAllah, lebih ramai lagi orang macam dia lebih bagus untuk kita. So, aku pun dah gantuk-gantuk dah juga ni. Dan, terima kasih lah sebab lain-lain. Cuma... Banyak perkara yang kita tak tahu sebenarnya. Banyak perkara yang sebenarnya berlaku di atas kita. Di atas kita. Uh, dan benda ni kadang-kadang pun tak boleh cerita semua. Sebab ay, macam aku baca tadi ada yang minta dan sebagainya. Minta maaf kadang-kadang benda ni tak boleh cerita semua. Tapi mana yang mendatangkan manfaat, mana yang mendatangkan uh, bagus ni ataupun kebaikan untuk penyatuan umat, yang itu kita akan sampaikan. Yang itu kita tidak akan sembunyikan sebab nak tak nak akhirnya penyatuan umat ni akan berlaku dan telak sana. So siapa-siapa yang nak berundur boleh berundur dulu. Ha, aku nak layan borak ni dengan siapa-siapa nak borak ni. Ngantuk-ngantuk. Awal lagi eh. <laughs> Ada bagus bagus budak Muzami ni bagus. Aku kagum aku kagum. Yes. Ami 24 tahun boleh mendalam. Cuma cuma itulah macam Muzami kan. Dia Sayang, kalau benda tu dia tak tak gunakan sebab tu aku rasa kalau dia buat platform kan sebab kalau dulu ada blog tapi dia tak buat blog. So kalau dia boleh bercakap lagi bagus, menarik lebih ramai orang untuk dengar apa yang nak disampaikan tu. Eh tak tak kita tak storykan semua, kita tak storykan semua. Aku pun tak storykan semua, aku pun tak pernah storykan semua, cuma kadang-kadang aku bagi gambaran, aku bagi bagi hint kan sebab kita rasa macam kita tahu. Kita tak tahu kadang-kadang. Aku sendiri pun kadang-kadang macam kuasa aku tahu. Tapi tak tahu. Kadang-kadang benda tu berlaku. Sebab tu, macam Muzamir cakap tadi. Ya. Bukan aku nak men terus menegakkan tak. Apa yang dilakukan oleh pemuda UMNO hari ini. Eh? Apa yang dilakukan oleh pemuda UMNO hari ini. Ada atas sebab-sebab yang penting. Sebab-sebab yang penting. Dan ini perkara yang ialah eh mengambil masa lah. Memang mula-mula marah. Tapi kalau fikir betul-betul, korang akan nampak. Korang akan jumpa. Kenapa benda ni dibuat? Kenapa benda ni dibuat secara terbuka. Kalau korang fikir betul-betul. Hmm. Sadam mana Sadam? Sadam. Ya yeah, Nizam, betul Nizam. Hmm. Eh, Muhammad Rizidin tidur tidur tidur. Siapa yang tidur boleh tidur. Ha, siapa nak layan? Sebenarnya hari ni pun tak ada pergi mana. Sebenarnya hari ni aku plan hari ni aku plan nak jumpa dengan nak jumpa dengan apa Muzamir. Asal wajidi. Tak ada apalah. Nik Asif, saya nak bandingkan KJ ni dengan Asap mana yang paling bagus. Pada saya sekarang ni tak boleh dibandingkan sebab terlalu baru. Cuma KJ ni pada saya dia watak wow factor. Wow, dia boleh menarik orang-orang muda dan dia boleh menarik orang Cina, orang India, semua orang suka KJ sebab KJ ni ada faktor, wow faktor. Itu KJ. Dan Asra ni dia lebih kepada Islamik. Jadi dan dia pun baru beberapa bulan so terlalu awal lah untuk aku comparekan dia dengan KJ eh. Tak sama KJ dua penggal sebagai ketua pemuda dan Asra baru beberapa bulan. Cuma hari ni agenda dia penyatuan rumah dan Asra membawa agenda penyatuan rumah. Bukan baru eh, bukan baru. So yang ni kita kena tengok betul-betul. sadam -betul. mana sadam sadam, Ada sadam, Tengok. Tengok. Muzamil pun layan Saddam tu. Muzamil pun mengakui tak boleh lawan Saddam. InsyaAllah ini pang saya, saya akan selalu kontak dengan uh, Muzamil. tengok apa yang dia boleh bantu. Untuk sama-sama lah kita sama-sama kempen ni. Kempen ni kena, semua orang kena tiba dalam kempen ni. Dia tak boleh harapkan saya, Muzamil tak boleh. Semua kena. Semua. Oh, Hidayat Aziz. Muzamil jiran akar, Dia memang tinggi knowledge dia. Ha, ah betul tu kak? Dia memang banyak ilmu tu. Terbaik. Nurul. Ha, baru habis. Baru habis. InsyaAllah hari Isnin. Hari Isnin pukul 10 malam. Eh, Isnin pukul 10 malam. Di Pesa Azri. Saya akan bersama dengan Muzamir. Sebab saya nak bawa Muzamir datang studio saya ni. Kat rumah saya ni. Sebab saya tak nak live tu ada gangguan. Saya tak nak diganggu. Macam itu hari diganggu dengan Ismail. InsyaAllah, MZ. Tak, kita kena gerakkan. Kita tak ada jalan lain. Punya tuan rumah ni kena gerakkan. Tapi, itulah. Anak muda. Tapi aku yakin, aku rasa banyak tak kali aku live. Aku rasa banyak anak muda yang aku rasa yang ada hari ni. Ini pendapat aku lah. Sebab aku tengok bila aku ajak uh, VC pun, aku rasa uh, banyak anak muda yang uh, tampil VC dengan aku. Uh, betul tu, Rab. Share tu kira kempen lah tu. Road Tour 1 Malaysia, Khairul Amin. InsyaAllah. Uh, ada fikir juga nak road tour apa semua tapi benda tu melibatkan kos cakap tu serang dalam keadaan hari ni cakap tu serang eh sebagai skor pemuda UMNO pun kita orang tak ada uh, diberikan peruntukan dan sebagainya tak ada Nilai tak ada tak ada macam PRK tadi pun speaker corner pun semua pakai duit sendiri memang tak ada dan bila kata melibatkan tua ni melibatkan kos so aku kena fikir kat benda tu tu sadar tengah naik jet ski eh uh... Kampro Kampro Itulah Bila Muzamir cakap Dia nampak aku dekat Perhimpunan rumah Yang pas anjurkan Di Kelab Sultan Sulaiman Kan Tapi dia nampak aku je, Aku tak nampak dia Mungkin terperasan dia Tapi tak kenal dia Dan hari ni Semalam lepas Pertama kali dia bercakap Depan publik Dalam page aku Aku rasa mungkin inilah Yang cakap Kita tak tahu kan Ada benda yang uh, Tuhan beri pada kita Dan aku rasa Benda ni aku rasa Aku kena fikir Secara positif sebab inilah dia, penyatuan ummah mana bila lebih ramai lagi orang macam Muzamil eh, yang kita dapat tarik untuk bersama-sama dengan kita, aku rasa benda tu lebih memberikan manfaat. Khususnya kepada orang muda sebab Muzamil 24 tahun, dah tentulah dia dapat engage dengan orang yang muda ni. Macam aku 35 tahun, mungkin aku punya rate lingkungan 27 hingga ke 35 tahun atau ke 40 tahun. Tapi daripada segi Muzamil yang 24 tahun ni, dia akan dapat take golongan-golongan muda kita yang akan mengundi kali pertama pada PRU 15 Ataupun kalau yang dah turun 18 tahun, mungkin uh, yang yang akan mengundi lebih awal ni. Maksudnya budak yang sekarang ni mungkin dalam berumur 13 tahun, 14 tahun. Mungkin. Amut smart eh. <tik> uh, boleh? Adlin. InsyaAllah saya nak buat. Tapi itulah, saya kena cakap. Saya ada uh, nak ajak main pembol. Uh, 10 hari bulan ni. Saya pun nak ajak Muzamir ni. 10 hari bulan ni nak main paintball Saya nak ajak Muzamir tu. Saddam. Muhammad Rosli Abdullah, kita harus bina tabung. Uh, bagus juga tapi saya saya rasa kalau kita tubuhkan sekretariat lagi bagus sebab Yelah kan, why not kalau betul-betul ada yang nak berjuang dalam penyatuan rumah ni, kita buat sekretariat pun boleh juga. Kita buat sekretariat, kita ajak mana-mana yang nak bersama dengan kita, kita tubuhkan sekretariat. Tapi saya tak terserang lah, saya masa tak ada lah untuk, untuk tubuhkan sekretariat tu. So kalau ada-ada yang nak jadi volunteer ke Yang sanggup nak jadi volunteer Mungkin kita boleh set up satu sekretariat Dan kita gerakkan aa, agenda penyatuan rumah ni kan? Ini secara orang cakap Secara antara kita-kita lah kan Sebab di, di parti politik Mungkin dah ada dia punya platform dia Tapi untuk kita-kita Mungkin kalau ada yang yang nak bantu, yang ada pengalaman, yang boleh menguruskan sekretariat, aa, ada benda hari. Why not? Kita buat je lah. Macam aku ni aku rasa aku bawa, bawa diri je. Ya? <laughs> Muhammad and Sufi boleh? 10 hari bulan. 10 hari bulan. Nanti aku akan post. Lah, lepas ni aku akan post kat, dekat page ni. Eh, untuk paintball eh. Boleh Nazrin boleh. Dia menembak ke? <laughs> Rezal. Rezal. Okey kita bawa Rezal. Rezal cakap teringin nak VC tapi tak pandai cakap. Rezal, jangan takut, jangan takut. Beranikan bercakap, jangan takut. Aku dulu tak pandai cakap, aku takut. Takut. Dulu aku cakap, aku rakam je dekat, dekat video. Pertama aku keluarkan dekat YouTube. Mula-mula aku bercakap dulu. Nizam, jangan takut. Boleh bercakap. Tak ada masalah. Uh, ni ni aku nak nak, nak share video aku. Mula-mula aku bercakap eh. Mula-mula aku bercakap. Ah, uh, Ebi Paan, Paan Karudin, Paan Karudin. Ebi Paan, Paan Karudin. Sir, so, bila last selalu macam ni, anak muda teruskan semangat nak berjuang. apa. Terima kasih, terima kasih. Boleh, Nazri, saya dekat Danau Kota. Okey. Ini video saya yang pertama. Okey. Video saya yang pertama. Saya saya bercakap tapi saya tak buat live saya record a uh, eh ha, ni video saya yang pertama Empat uh, uh, tahun. Di Selangor ni menjelaskan kepada kita semua bahawa mereka sebenarnya uh, ingin merompak dengan lebih apa yang ada di negeri Selangor. Uh, mereka meminta Khalid Ibrahim untuk berundur dengan mengatakan Khalid Ibrahim telah gagal menjalankan tanggungjawab sebagai menteri besar dan perlu digantikan dengan Datin Ziwaliza. Mengapa perlu digantikan Datin Ziwaliza? Jika mengatakan aku tengok aku ketawa lah seorang-seorang nak cakap, "Eh, Itulah sebenarnya video pertama yang aku beranikan bercakap. Aku tak dalam kereta, aku cakap. lepas tu aku, uh, lepas aku bercakap dekat ofis. Kenyataan terbaru, Ash Rendon, link aria daripada PKR yang mengatakan bahawa Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak terlibat dalam konspirasi keistewaan membuktikan bahawa cakap cakap suara macam ye-ye, yeah, yeah, poyo kan ni mula-mula so jangan takut kepada orang muda jangan takut kita boleh buat mula-mula kita rekod kita bercakap macam aku ni samalah dan aku uh, ambil satu keputusan yang aku rasa yang aku berani yang mana Hari ini aku boleh bercakap lancar tanpa skrip, tanpa skrip, tak ada skrip, eh, tak ada skrip, aku boleh bercakap sebab aku ambil keputusan yang mana aku pergi ke London, aku duduk dekat London, aku belajar communication strategic English untuk memahamkan English aku ni dan aku boleh cakap sikit-sikit dan aku faham dan aku duduk uh, seorang-seorang orang Malaysia yang tak bercampur dengan orang Malaysia, cuma ada kawan-kawan jumpa lah, kawan-kawan luar dan college aku tu tak ada orang Malaysia yang mana menyebabkan aku terpaksa bercakap English dalam setiap kali bercakap ni dan aku rasa mungkin itulah yang menyebabkan aku confident cakap. Dulu aku tak cakap macam ni. Dulu tak cakap macam ni. Dulu <laughs> eh, dia jangan takut kepada orang muda yang mana tengok ni jangan. Aku rasa lebih ramai orang muda dapat bercakap lebih bagus sebab sekarang ni tugas kita adalah menghasut. Menghasut rakyat untuk ke arah penyatuan umat. Ha? Tugas kita menghasut. So orang-orang muda, mana yang tengok live video ni, kau tolonglah aku. Beranikan diri untuk cakap. Jangan takut. <laughs> Macam apa sing, kuang asam. Suara jambak. <laughs> Adik. Wartawan sembilan dulu dulu tu. Hei, eh, bukan lah. Boleh, boleh, boleh. Berapa ramai ni orang muda ni? Aku nak tahu lah kalau... Aqu boleh tak? Boleh tak? Okey, aku nak buat test. Pada pukul 2.35 pagi lebih kurang ni. Aku nak tengok. Eh? Aku nak tahu. Yang tengok live aku ni. Umur berapa tahun? Tu boleh tak komen tinggalkan umur korang. Aku nak tahu. Ha, tolong komen tinggalkan umur korang. Aku nak tahu berapakah a uh, umur-umur yang sedang tengok live aku sekarang ni. Tinggalkan umur saja. Ani, sedia Ani. Terima kasih, Nik Asif. Saya tak answer Macho je. Nanti <laughs> dia. Insya-Allah insya-Allah. Nasul perlukan kita perlukan ramai speaker muda. Perlu. Hoi, hey, 32 dah tua. Hoi, hey, 45 orang tua. Ya, yeah, pro betul tu. Cucu Makilau Hanif ok 24 Komen je komen 26 tahun Nuk in Ahmad Idris Komen komen Saya nak tahu Umur-umur korang berapa Sebab Saya nak tengok Kita boleh tahu kan Kalau Anwar Zainal 15 tahun Betul ke tak betul ni Jangan tipu ni Jujur-jujur kan Jangan tipu eh Please jangan tipu Nurul 21 tahun Saya 20 Okey. Puan Nani okey. Anum, Abang Anwar Di sirizat berapa? Cik, cik, cik. 34. Sebab bukan kita nak tahu, kita nak tahu uh, berapa ramai yang sedang tengok live pagi ni 2.30. Puan Salawati, 52. Macam muda je ni. Ya ke 52? Nazrin, darah muda. Ha, darah muda yang macam beginilah kita nak. Ha? jaja dan saya pengundi yang menyesal. Okey, uh, kalau jajal lah nak, jajal BC nak jajal. Ha, uh, orang perempuan. Uh, sweet 35. Tua sangat dah 24 tujuh. Bukan, bukan pasal bukan pasal nak nak tahu umur kau orang ni tak sebab aku nak tengok rambang umur-umur yang ada ni, yang tengok live pukul 1 pagi ni. Kita nak tahu berapa ramai. Kita saja tengok-tengok. Suhami so, ke. Make... Tipu. Okay. lapan, Okay. 24. Sampai <laughs> Dan kita perlukan ramai. Assalamualaikum. Hello. Kejap, kejap. Assalamualaikum. Tak pakai. Pakai tudung. Ah, tak apa, bagus. Alhamdulillah pakai tudung. Ni. Kejap, kejap. Ni. Ada perempuan. Ada perempuan. Ada perempuan. Aisyah. Assalamualaikum, Jaja. Salam. Jaja, duduk kat mana? Uh, saya dari Terengganu. Terengganu kat mana tu? Uh, Kuala Nerus. Kuala Nerus. ramai hmm. kawan-kawan saya tu. Apa ah? ni, kawat, ramai kawan ramai kat kawan-kawan kat sana. Oh ya ke, tapi saya uh, pengundi besut. Saya oh, Oh, pengundi besut. Si. So ha. ni saya... pasal tadi pasal tadi kata pengundi pengundi pakatan harapan kan and menyesal kan tu terus ajak BC tu. Saya ha. sebenarnya malas nak declare saya ni mengundi apa sebab nanti saya takut mak saya terasa hati. Kenapa pula? <laughs> sebab um, saya dari family yang kalau toreh darah pun memang keluar darah biru lah sepatutnya. Hmm. Cuma saya nak share something lah dengan uh, Sir Yang saya seminggu sebelum PRU 14 uh, Sebelum tu saya okey, saya tak ada masalah dengan parti saya lah so, Saya seminggu sebelum tu saya mula berkempen untuk um, member, member, member saya uh, Terutama yang first time mengundi saya kata perkata kata uh, kali ini ni kita uh, nakkan satu perubahan. Sebenarnya saya tak dapat manfaat apa-apa pun daripada manifesto contohnya macam PTPTN saya tak ambil PTPTN PTPTN masa degree level dan hmm. untuk tool saya tengah ni tak ada tool tapi saya nak untuk dia orang. Untuk dia orang. So bila dah menang dah memang expect expect dalam expectation kita. So, bila dia orang dah menang, um, saya kata okay tunggu tu je dia orang buat mereka ya, je lah apa-apa hal pun untuk menghapuskan apa yang dia cakap tu. Tapi yang terhapusnya, bukan yang uh, dalam manifesto. Yang terhapusnya, my brain saya. <tik> saya ni um, student PhD yang sepatutnya dapat my brain. Dan kami di interview 2 minggu sebelum uh, mengundi. 2 minggu ataupun not more, uh, not, uh, not more than 1 month lah. Uh, dan um, bila lepas mengundi Dr Mazri mula umumkan nombor Mybrain. My ah uh, so saya fikir saya uh, berkempen untuk dia uh, untuk kawan-kawan untuk menghapuskan uh, PTPTN dan tol tapi lelah uh, -lah saya yang dapat impak uh, Mybrain pula yang dihapuskan uh. Uh, dengan alasan saya pun macam betul ke Dr. Mazri yang keluarkan uh, statement ni Saya mula baca dalam Facebook Dia saya buka lah uh, link Yang dia bercakap tu dalam satu forum Forum TV1 saya rasa Yang dia cakap my tak dapat dilaksanakan lagi uh, Disebabkan macam biasa lah macam Apa uh, alasan biasa tak ada duit uh. Sedangkan kalau saya nak tahu, uh, MyBrain ni program yang start pada 2011 yes. dan ada data yang menyatakan uh, daripada 2011, kita punya research untuk negara-negara Asia Tenggara uh, meningkat naik dengan tinggi sehingga memintas uh, Singapura. Yes. Uh, sehingga memintas Singapura. Start daripada 2011 dan data tu memang menaik sampai 2017. Uh, maknanya uh, MyBrain tu satu dasar kerajaan yang berjaya. Dan kita memang melahirkan uh, sebab target my brain tu nak, uh, sehingga 2022 kita nak melahirkan uh, 60,000 pemegang PhD. So bila benda ni itu jadi uh, jadi hold lah. Saya ni salah seorang alumni untuk uh, master untuk ICZM master dulu saya alumni lah. Jadinya saya selalu promote program ni. So tahun ni uh, penyelaras ma uh, master saya tu cakap dah tak ada apa uh, macam tak ada pendaftaran uh, baru untuk ni. Tutup so kita habis. Uh, dapat pendaftaran. Dah... Ha? Daftaran macam dalam kuantiti yang sikit, tak sampai 10. Macam mana kita nak run program tu kalau uh, tak sampai 10 orang yang ni? Ah, ha, betul um, apa institusi uh, government ni, institusi EU ni bukan berasaskan keuntungan tapi dia masih tak nak rugi. Macam mana kita nak beli lecturer luar untuk mengajar subjek-subjek yang khusus. Hmm. Ha, uh, so uh, selesai so conclude kat sini. Sebenarnya uh, tugas menukar negara ni bukan satu benda yang kita boleh buat try and error. Tak boleh. Yes, yes. Ha, tak boleh kita cakap uh, macam saya cakap dulu, kenapa kita tak cuba uh, untuk lima tahun kalau dia orang tak boleh buat, kita bukan tukar boleh. balik. Sebenarnya tak boleh. Ha, sebenarnya tak boleh. Dia bukan bukan kita nak menukar satu organisasi macam untuk uh, kelab ataupun persatuan ataupun dekan tak boleh. Ha, dia negara ni tak boleh sebenarnya. <laughs> So, tu je lah Thank you sebab WC saya. Terima kasih, terima kasih. Itulah kalau terima kasih sebab WC saya ni dah lama rindu nak WC dengan perempuan. Dan terima kasih a uh, cik ke puan ni? Ha uh, cik. Cik ah uh, terima kasih cik. Tanya tu takut dah kahwin kan. Ni kan salah pula. So terima uh, kasih. Jaja. So saya, saya satu lagi nak minta uh, yang tengok view ni uh, doakan saya dapat uh, apa uh, saya nak defense my proposal next month so saya nak uh, yang dalam ni doakan semoga urusan study saya berjalan dengan lancar minta do doakan jaja minta doakan jaja sama-sama kita doakan jaja eh sama-sama kita doakan jaja ni cik jaja okay. terima kasih terima kasih sudi dengan saya terima kasih sangat-sangat eh selalu ke tengok live saya ni ah saya selalu tengok tapi uh, lately saya tengok sampai habislah subuh ni saya tengok dalam setengah jam saya out. wow Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Adi, ni, ni, terima kasih saya, ya. saya nak orang perempuan lebih banyak bercakap sebab saya nak dengar macam ni my brain. Banyak orang tak tahu ini luar yang terbaru saya dapat ni. Ah, ha. You orang tak tahu pasal my brain. Ha. Ah, tapi itulah kalau boleh kita nak ramai lagi orang perempuan yang berani macam Encik Jaja ni. Sebab banyak benda yang orang perempuan patut luarkan macam KWSP untuk si rumah, manifesto yang tak ada dan banyak benda-benda ni orang perempuan patut tampil sebab tak kalau takkanlah kumbang je kan, mestilah kena ada bunga kan. Ha. Jadi saya harap kalau boleh kawan-kawan Cik Jaja yang mana-mana dah kena tipu dengan pakai harapan tu, tolong masuk live VC sekali dengan saya next time. <laughs> Thank eh? you sir. Baik, wassalamualaikum. Assalam. Assalamualaikum. Salam. Salam Mak Raya eh. Okay. Alhamdulillah. Kan, nampak? Hm. So tolong eh, kita doakan tu, my brain ni eh, saya, yelah kita belajar tak tinggi kan. Tapi memang saya ada pernah dengar pasal my brain. So my brain ni, kalau benda baik 2011 sampai 2017 sampai berjaya memotong Singapura, yang pergi berhentikan ni kenapa? Inilah masalah dalam dasar kerajaan. Benda yang baik dia hentikan. Ha? Paling cikai dia buat, dia tukar rama. Inilah dia. Huh. Tak bolehlah macam itu. Mana yang baik patut kekalkan. Kesian kalau macam jajah tu. Kesian dia PhD. Saya tak boleh tengok perempuan-perempuan yang macam gini sedih saya kesian. Saya bila saya kesian tu ya saya nak pergi je. Ha, nak pergi kolej terus. Ingat besok pergi kolej terus lah. Gurau lah, gurau lah. Alamak. Ada kau nampak muka aku ni. Ya? Eh? Aku ni baik tau. Aku ni baik. Baik-baik. Eh? Ha. -baik. <gurau> <laughs> Ala eh dia dalam dunia ni eh lelaki tetap lelaki man always man man always man saya cakap kat wife saya cakap yang you kahwin dengan saya ni you kena tahu saya ni eh, playboy ha, dan man always man ingat tu ha, saya ada masa dengan kawan-kawan saya ha, sampai sekarang itulah saya dah wife saya tak pernah bising pun eh <laughs> uh, sebab yang belum dapat Bible tu ramai student Melayu. Ya ke? Ni. Fizwan Aman. Hmm. Man, kau jangan main-main, Main, -main. Man, kau. Kau lagu tak siap lagi, man. Before you my break, you look fighter. After jajah kau, you look jambu. Main-main kau, man. <laughs> Lain ke muka aku tadi? Putra. Ada, ada, ada. Dah. Eh, Khairul, kau tadi baru 15 tahun, Khairul, eh? Kau jangan main-main, Khairul. Khairul Anwar Zainal, kau 15 tahun. Kau budak-budak lagi, eh? Kau jangan. Ha? Jangan main-main. Tu bagi orang dewasa-dewasa je, uruskan. Ini ha. Ni semua ni, Alistair ni, ni sampai besok, sampai minggu depan, mesti ada sebut ni, jajah mana, jajah mana, jajah mana? Mana? mana ni. Aduh. Okeylah, kita bagilah Abang Noah ni. Dia nak sangat visi ni, Abang Noah ni. Semalam, saya geram dengan Abang Anwar ni. Kita bagi Abang Noah ni bisi. Untuk kali yang ketiga bisi dengan saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, Hari saja minta. Tak berharap lah. Tak berharap. Alhamdulillah dapat. Dalam ramai-ramai saya punya follower ni. Abang lah orang yang paling betul-betul mengharapkan kasih sayang saya tau. Dan selama paling dikit. Paling dikit. Kasih sayang saya. Ini kali ketiga yang saya berikan kasih sayang. Haa? Ha, paling dikit. Ha, cuma dajar tadi, tadi lebih. Sahaja, nah? tadi lebih sikit lah. Saya bagi. Yalah. Tahun perempuan tahulah. Kosong tiga. Kosong lagi tiga. Bukan. Bukan. Abang Noah ni kosong empat. Patut bukan. Bukan. bagi lalu kan. Dekat Abang Noah. kosong empat. Bukan. sebab tu. Sebab dia perempuan. Saya lelaki. Kalau saya bagi kasih sayang lebih kat abang. Kan dah jadi lain eh, no. tu. Mesti saya kena bagi kat perempuan. Lah. Okey. Buat apa <laughs> nak tiba? Jadi Anwar Ibrahim. Tajis semua-semua kosong Apa pun nak luar kan. Semalam nak cakap ni abang cakap. Oh, dah semalam tu, yelah tengok. <laughs> Apa ni? Rasanya tak perlu dah kot. Eh, kan? cakap je lah lah abang ni. Dah bagi peluang cakap, tak nak cakap. Ya ke? Okey lah, sebenarnya saya nak melayu juga kepada rakyat Malaysia. Supaya buat memo ke surat ke hantar kepada parti-parti yang ada wakil-wakil Melayu ni. Contohnya kepada PAS, kepada AMNO, kepada PKR yang Melayu dan Ha, kepada DAP DAP Melayu ni pun tak sarap lah dengan PAN kan. Jadi tiga parti ni campur uh, apa dua uh, PPBM kan, satu lagi. Ha. Jadi kalau semua parti-parti Melayu ni boleh bekerjasama, ah uh, rasa PH boleh tumbang dengan cepat. Saya minta maaf nak cakap, amna tak tak sanggup tunggu walaupun satu penggal. Amna kalau boleh nak PH tumbang hari ni. Bang, bang. Kita kami tau, OKU ni. Ya tahu bang, saya tahu semalam-semalam pun ada sahabat kita Bob tu cerita pasal OKU elaun dia suruh aku OKU. Ha ha, aku ha. nak tengok, aku nak tengok semalam. Ha. Tapi bang, aku ada bagi komen <coughs> tu semalam. Dalam keadaan hari ni kita kena buat penyatuan Melayu tu, penyatuan rumah tu penting. Termasuk Ibu Putera Sabah dan Sarawak. Sebab hmm. ini penting bang, ini penting. Saya kalau nak cakap benda, benda lain tu saya tak pandai dengan nak cakap sebab kalau saya cakap pasal teori entik ramai yang tak faham kan. Tapi Hmm. nak tanya nak, bila sampai masa ni nanti penyatuan rumah ni penting abang tengok Muzamil cakap pun Betul. Muzamil adik Muzamil cakap ha ah, ah. adik, adik Muzamil cakap okay, ah, penyatuan rumah nak nak minta juga adik Muzamil tu kalau boleh PM PM brohlah tak tahu dia mana satu hmm. minta tolong PM juga nak kena kenal sebab knowledge dia bagus hmm. bagus sangat mungkin uh, boleh berkongsi sejarah uh, tentang sejarah ni dengan saya hmm. sebab so, saya buat sejarah saya suku-suku hmm iyalah iyalah sejarah ni jadi so, kalau kita tak bersatu kita tak bersatu hari ni, 10 tahun lagi Malaysia hancur. Hmm. eh, 10 tahun lah, 5 tahun lagi hancur. Tak nampak bang, jangan sampai 5 tahun bang. Saya nampak tak sampai 5 tahun ni. Saya nampak, saya nampak ini saya nampak tak lama tahun depan ni ataupun kita bagi tempoh 2 tahun lah. Hmm. Saya nampak tak sampai 2 tahun ni. Tak, tak, tapi apa nak kata boleh nak nak pisis ni tumbang dengan cepat lah. Kan apa? Bang, berapa? bang, tengok bang, orang, bang tengok bang dia orang. Bang, tengok bang dia orang. Kuang ajar bang, dia kata visi dengan abang je live dah turun dah. Dia kuang ajar dia orang ni bang. Uh, tu dia itu hak dia orang lah dia nak cakap apa kan Tapi, yang, betul, yang mana betul, cakap ha. ah tak yang mana cakap benda baik tu insyaallah Allah akan bagi Allah, sama -sama. yang baik jika kamu kamu kutuk-kutuk ke apa ke Cakap ni tak baik kamu jumpa saya dapat Allah lah kalau kamu Islam. Dia gurau je pang walaupun betul. Dia gurau je. Tapi satu, tapi satulah yang mana rasa sedihlah bukan apa. Pokok-pokok pakatan ni kadang-kadang tengok maki-maki maki berani visilah sembang-sembang. Bukan nak gaduh tuan. Tuan tuan Papa Gomo ni bagus. Walaupun kadang-kadang mana tak sependapat dengan dia. Kami kadang-kadang macam memang memang tak sependapat lah kadang-kadang bila personal messenger eh Kadang-kadang kami tak sependapat Tapi tak adalah bergaduh kan Ha, Tapi dia tak, tak, tak hormat Amnon um punya pendapat um Amnon tu tak hormat dia, dia punya pendapat dia kan? Macam mana pun bang, ma? terima kasih Aa. sebab selalu tengok live saya Terima kasih menjadi seorang penyokong setia saya bang. InsyaAllah bang, abang juga kat mana tadi Pada punta ha. Ipoh, Ipoh, kampung Manjoy, marilah Ipoh, insya, insya Allah, buat impunan Melayu Buat, buat Melayu sekali kat insya Ipoh InsyaAllah, insyaAllah bang, Ipoh eh, impunan Melayu eh, baik juga tu Ah, tak Bincang dengan Datuk Tajuddin ke apa ke Buat, buat sekali kat kampung Manjoy sebab Kampung Manjoy ni, Kampung Melayu terbesar tu dalam Malaysia. Okey bang. Okey bang. Ha ah, kena Dan buat. Kita kena buat. Okey okay, bang. Baik bang. Ha, Terima Masih. Saya jenis saja nak sembah. Baik. Bang. Okay, eh? Baik. Terima kasihlah bagi ruang. Minta maaf banyak-banyak. Sama bang. Assalamualaikum. Okay. Baik. Assalam. Kau orang ni tengok jajah dah marah dah. Ni yang marah ni yang lah. Ni kau orang janganlah tengok jajah dah marah dah. Ai tak sukalah macam gini dengan you all ni. You all jangan kacau kebahagiaan orang lain. Ha? You all boleh tak tolong please ya you all? Ni you all kacau kebahagiaan orang lain. Kenapa? Tak apa, jajah, jajah. You tidur dulu. You tidur dulu. jajah, <laughs> jajah. Dah, dah. Jajah dah tidur dah. Ada, pukul tiga lah eh. Pukul tiga lagi lima minit. Lagi lima minit. Ya Mawar Melati Betul tu Yo aku orang ni Perangai tak senonong Weh Ni nak penyatuan Umar ke nak jajah-jajah ni? Orang cerita pasal penyatuan Umar ni. Jajah, jajah, jajah dah. Jajah tapi jajah tidur. Jangan kacau dia. Doakan dia. Sama-sama kita doakan dia. Muzamil perhati je Luisi dengan jajah bro. Tak sebenarnya aku memang tolong untuk kan untuk Muzamil. Tolong untuk Muzamil. Jangan risau. Ha? Aku tolong untuk Muzamil. Don't worry. Adik kenapa aku ni macam uh, apa playboy. Betul lah Hafiz dah mengarut semua dia dah. Dia sebenarnya memang macam itu. Bila dah lama dia lajak kan, dia makin lama dia makin mengarut. Ha ni dah mengarut lah ni semua ni. So elok eh, lah yang mana nak tidur, tidur dah dulu. Kita tengok lah berapa orang lagi yang tak tidur ni. Oi, oh, Yusizat. Eh, Tahniah eh. Yusizat, Tahniah dapat baby Tahniah. Tahniah eh Yusizat. Tahniah dapat uh, anak perempuan. Tahniah bro, Tahniah. Anak berapa orang? Yusizat. Anak berborak lagi Ustaz Aiman kau ni betul-betul dah lari daripada perjuangan ni Kairu Anwar kau tu budak lagi boleh 15 tahun eh, Jajah tu umur 24 tahun Kau tu budak lagi baru 15 tahun Kairu Anwar Zainal eh? Cakap bapak kau ni Amboi Umi. Ha ni, akak yang main gitar. Ha, main ni, Abang Noah minta PM dia. InsyaAllah. Terima kasih Muhammad Eddy. InsyaAllah kita akan kuatkan penyatuan ummah PAS dengan UMNO ni. InsyaAllah. Mira. Itulah Mira. Betul. Kata-kata yang -kata dia orang ni, aku nak blok dia orang ni. Ke blok dia orang ni. Mana-mana sebut Mira ni kita blok eh. Ha. Aku geram betul dengan kau orang ni tak habis-habis lagi jaja-jaja jaja tu hak milik orang, jangan kacau. Ha. Jaja tu hak milik orang, jangan kacau. Siapa sebut jaja aku blok. So, cerita sikit pasal hidrogen, Aku ni pun malas nak ambil tahu sangat pasal hidrogen ni sebab aku ni banyak ambil tahu pasal anu Jujur lah, jujur. Aku memang Anwar ni memang tak boleh lah. Ya. tak <tid> boleh Tapi terima kasih lah Kak Muzami kan. Dia mengukuhkan lagi perjuangan aku menentang Anwar Ibrahim. Bos Adam, terima kasih. Amboi, Wan Iwan. Kau, kau tengok gambar kau pun dengan bini kau dengan anak kau. Kau nak ajak jajah makan celup tepung eh. Haa. <tid> Baby, bila kita nak, nak diving, baby? Okey, mai kita dengar lagu. Dia milik orang. Belok saja depan, ya, tu lah. Sejak-sejak pucuk, saya ambilkan. Aiman Idris, kau ni lebih-lebih lah aku tengok Aiman Idris. Aku blok kau Aiman Idris. Siapa sebut-sebut jajah, aku ajak visi. Ha. Siapa sebut jajah, aku ajak visi. Tak nak. Ha. Tak nak. Betul, Arikim. Betul. Alhamdulillah. Allah adikan Muzamim untuk mengukuhkan penyatuan umat. rumah. Masih. Kita kena buat lah gerakan ni. Kita kena buat lah. Buatlah sekretariat. Kau orang ni yang aku tengok setia selalu tengok ni, buatlah sekretariat. Siapa-siapa nak volunteer jadi apa setiausaha. ah ha, setiausaha. Kita start dengan setiausaha dulu. Setiausaha ni yang banyak kerja ni. Ada yang nak volunteer jadi setiausaha? Boleh, kita set up. Kan, ni kan alam maya. Kita set up tu. Siapa yang nak volunteer jadi setiausaha? Ha, macam You see Idris? it kau. Thank you, Mama Rosdi Abdullah. Thank you. Ani. Zakuan Yop, bos cuba bagi jawapan secara peribadi. Betul kan Noah Ibrahim pernah liwat orang? Muzamir dah cakap semalam. Semalam Muzamir cakap apa? Semua tahu, publik tahu. Ha? dalam kes perbicaraan tu dibuktikan bahawa ada berlaku tosokan ke dalam dubur sepul. Ya? Dan mahkamah juga dah memutuskan bahawa ada terdapatnya Aimani Anwar dalam dubur sepul. Habis itu takkanlah tak diwat lagi. Bagi jadah jadi SU eh. Ha, siapa-siapa. Start dengan start dengan setiausaha Siapa nak volunteer. Siapa nak volunteer tak apa. Buatlah. Korang buatlah. Nanti aku dengan Muzamir akan Uh, engage balik. Tak ada masalah. Siapa betul-betul nak buat lah. Ha? Boleh. Kita buat lah. Ha. Why not? Kenapa? Kenapa kita tidak menjadi penggerak? Kan? Mana tahu inilah zaman kita. Kita lah memulakan. Sometimes aku fikir kan. Aku cakap tu sekarang eh. Jujur cakap dengan korang eh. Tak ni aku nak dengar aku cerita ke nak cakap, cakap pasal jajah ni? Nak dengar aku cerita ke nak dengar pasal jajah ni? Cerita pasal jajah-jajah tak habis-habis lagi ni. Dah 20 minit dah ni. Eh, bagi Saddam jadi Siti bro. Jawab je Roscha lagi tu. Kadang-kadang aku dah fikir tau. Aku dah cakap, aku dah cakap kan. Mungkin inilah zaman, zaman kebangkitan ummah, Kebangkitan orang Melayu dan Bumi Putera bersatu. Ini dia zaman di mana tidak ada lagi orang Sabah kata Sabah for Sabahan. Zaman di mana orang, orang Sarawak kata Sarawak for Sarawakian. Mungkin inilah zaman dia zaman yang mana orang Bumi Putera Sabah dan Sarawak dan juga Malaya ni Malaya ni bersatu. Mungkin jika mungkin. Why not? Dan mungkin kita lah ni yang dipertanggungjawabkan, kita dipertanggungjawabkan untuk menggerakkan agenda ni. Why not? Kan? Boleh jadi mungkin Baca komen korang ni kan Memang ada Apa Muhammad Adel Aku tak nak SU Tapi aku nak jadi orang depan Pembuka jalan Macam mana tu orang depan Pembuka jalan tu Ah, ha, Hafiz Setiausaha tu Tugas berat Tu lah siapa yang SU Semua tak nak Jajah, ha, jajah se so, end lah live ni Esok sambung dia orang kuat menyakat ni Jajah, jajah tak apa Jajah tidur dulu eh, Jajah tidur dulu eh Tak apa Biar abang uruskan dia orang ni semua Tak apa eh, Jajah tidur dulu Tak apa Jajah Jangan lupa nanti jajah Nanti uh, PM tepi Nak lantik Apa nak bincang pasal kita punya sekretariat ni So jajah boleh Tidur dulu jajah eh Good night jajah Assalamualaikum Kairul Azam InsyaAllah InsyaAllah Why not kita sama-sama gerak kan. Aku ada platform dan korang ada kemahiran yang mana sebab sekarang ni kita masing-masing tak kenal lagi isyada tau. Kita tak kenal lagi. Kita baru jumpa muzamil. Kita baru jumpa muzamil yang boleh cakap macam tu, yang ada knowledge macam tu. Yang lain kita tak tahu lagi. Mungkin kalau kita cokel lebih ramai lagi ramai lagi orang yang berbakat yang mempunyai kepakaran yang macam yang macam-macam. Sebab sebagai contoh grafik Aku tak pandai grafik, mungkin ada orang yang pandai buat grafik, mungkin orang tu boleh duduk dalam sekretariat kita yang boleh buat grafik untuk kita kempen penyatuan ummah. Mungkin ada orang yang boleh buat video. Kan? Untuk kita agenda penyatuan ummah ni, mungkin ada orang yang boleh menulis uh, artikel yang baik, mungkin why not. Kan? Boleh. Boleh. Kalau kita buat betul-betul boleh. Sebab masing-masing ada kelebihan, masing-masing ada kepakaran. Kan? Asyik. Bila nak gerakkan ni? Macam mana nak gerakkan? Setiap usaha pun tak ada seorang nak volunteer daripada tadi sibuk pasal jajah je. Macam mana? Jajah tu abang punya. Jangan kacau. Siapa tuan rumah? Ha. Senang cerita. Siapa tuan rumah? Siapa tuan rumah? Aku kan? Ha. Dah, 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 dah. Siapa nak jadi setiap usaha ni? Ambuan. Saya pakai gulung rokok. <laughs> tak ada parlimen ketirih. My wife uh, Don't worry. Siapa ni? Cepatlah. Oi jamban aku nak versi dengan kau lah. Siapa ni? Aisyah Amsyah. Kaki troll diperlukan nak. pelu, perlu, perlu. Perlu. Eric Kem, sekarang ni kita nak lantik seti ni. Seti siapa? Seti usaha. Siapa nak volunteer seti ni? Seti siapa? Hello? Betul, Hafiz Mon, setuju. Muhammad Ali Mano, saya ni nombor telefon saya private. Saya tak bagi nombor telefon saya melainkan saya nak bagi sendiri ataupun saya dah kenal ataupun dah pernah berjumpa dengan orang tu. Ha, itu polisi saya nombor telefon sebab nombor telefon ni sensitif. Dan lagi satu, saya ni uh, tak suka ada group, tak suka banyak group dan saya ni tak suka bercakap dalam telefon Saya paling tak suka cakap telefon Tak tahu pasal Cakap kejap-kejap boleh lah Tak tidur aku dibuatnya Muzlan Zek Amboi Nak jadi drive Driver Drive saya boleh Ah ha, Sebagai jadi partner Tukar pukul diperlukan lah. Ayah, tukang tukar pukul diperlukan. Kita perlukan tukar pukul. Ah. Ha. Muhammad Rashidi Mustafa Ok Berkenaan dengan 1 mdb ni bro okey, Ada ekon-ekon yang dibekukan Ketua bahagian Kita kena Ada ke korang ni Orang bagi duit Katanya Cik duit ni daripada mana cik Ada tak Mana ada Tak ada Mana ekon beku Ada tak cik Cik duit ni daripada mana Mana ada Kita ambil duit ambil lah Dan kita pun tak tahu lagi Duit 1 mdb tu duit apa Macam Muzamir cakap tadi lah kan Haa Biar saya je jadi setiausaha kalau orang laki tak nak. Ah okey. Kak Latifah Idris. Haa. Kak Latifah Idris nak jadi setiausaha. Okey. Saya ingat macam ni. Okey. Kak Latifah dan nak jadi setiausaha. So, siapa-siapa yang nak masuk dalam secretariat ni... Boleh... Haa... Uh, add Kak Latifah. Kak Latifah nanti... Kak Latifah... Haa... Uh, saya pin kan? Pin kan? Pin. Okey. Saya pin kan Kak Latifah. So, nanti... Kak Latifah... Haa... Uh, PM saya untuk saya ni. Sekarang juga saya saya ni. Okey. Ha, Kak Latifah, saya dah add Kak Latifah eh. Saya dah add Kak Latifah, so saya dah add Kak Latifah. Kak Latifah, dia volunteer eh, nak di situ sekretariat ni penyatuan rumah ni pakar masuk kita perlukan Haa. saya dah edit kalau tipah saya pun ada akaun Facebook juga personal kan cuma ramai orang tak tahu kau ajar kau boleh pula Umi Ayuni tukar mancuk air. Okay, siapa nanti yang nak masuk dalam secretariat ni, nanti boleh uh, inbox kat Latifah. So, kat Latifah boleh tolong kumpulkan. So, nanti kat Latifah kita berhubung eh. Saya dah add kat Latifah kat Facebook. Uh, Facebook saya, Facebook personal saya. Saya dah add kat Latifah. Hmm... Oi, orang PAS ke, orang apa kita tak berulik sekarang ni. Sekarang ni tentang penyatuan rumah. Dia tak ada kira parti dah ni lah. Kan? Saya tak dapat lagi berhubung dengan Datuk Suki Finodin. Saya memang nak call Suki Finodin, nak ajak dia visi dengan saya, Suki Finodin. Tengok lah kalau besok malam saya ada besok malam. So, saya rasa besok malam, tengok lah mungkin saya dapat uh, lah besok malam. Tapi sekejap lah sebab uh, hari Sabtu dengan hari Ahad saya ada retreat pemuda UMNO. Jadi saya rasa mungkin hari Sabtu saya tak dapat buat live lah. Dan mungkin saya off lah. Dua hari hari Sabtu nak Ahad eh. Okey. Faizal Masarah. Nanti saya boleh support untuk visual grafik. Okey cantik. Faizal Masarah boleh. Uh, ni juga. PM dengan Kak Latifah Idris. Untuk bagi nama dengan nombor telefon. Uh, dan tempat mana. Asal mana. Sebab kita nak tahu. Kita punya. keanggotaan sekretariat kita ni. Kita tak tahu nama, nombor telefon. Dan dekat mana duduk dia. ha, uh, Okey. Ha, siapa nak Contact dengan Kak Latifah Kak Latifah Kairul kau start lagi Enggak baby Saya nak jadi bendahari Umi Ayu ni Awal-awal ay, nak jadi bendahari eh. Bendahari ni kena orang yang banyak duit tau Kita carilah orang yang steady sikit Siapa yang ada banyak duit Siapa banyak duit Boleh jadi bendahari Boleh tak? Job apa ni? Ini Muhammad Fitri Ni job tak ada gaji Kita nak buat secretary Penyatuan rumah Ah, ha. Tak pegang tugas-tugas. Eh. Uh. Insya-Allah Iman. Ya, yeah, satu hari ni saya pergi ilmu. Betul tu ke Sari Zamri. Eh, ha. bersama dengan semua ketua pemuda UMNO negeri. Naib ketua pemuda UMNO negeri. Ketua pemuda UMNO bahagian. Naib ketua pemuda UMNO bahagian. Dan juga Presiden Datuk Si Zahid Amidi. Dan juga Timbalan Presiden uh, Datuk Si eh uh, Hasan Muhammad Hasan Siapa siapa banyak duit siapa banyak duit boleh jadi bendahari okey siapa banyak duit boleh jadi bendahari tolong ni uh, PM dekat kat Latifa cakap volunteer nak jadi benda. ah lagi satu uh, apa uh, kepakaran kau orang kita kena ada pakar-pakar juga kan ha uh, Orang kanan saya eh? Tak ada, saya tak ada orang kanan Orang kanan saya ni ada Saya ada orang kanan, orang kiri ha, Orang kanan kiri saya tu Selalu tengok lah saya Tapi saya dah tidur ni No Fadli ni Cak, cak, cak Dengan Aril, Aril Eh, apa pula Alipas tak boleh-boleh Sekarang kita, kita sekarang ni Sekretariat Penyatuan Umar bila sekretariat Penyatuan umat ni, dia bukan pasal parti ni, bukan kita cakap pasal parti politik, tak. Bila kita nak tubuhkan sekretariat ni, tak kisah siapa-siapa pun sekarang-sekarang ni, kita agenda kita ni nak menggerakkan Penyatuan umat. So, pada aku, tu sebab yang ni korang yang cadangkan tadi. Kan? Muhammad Eddy, apa program Penyatuan umat ni? Tak tahu bro, baru nak set up. <laughs> Macam mana program, nak tahu kita pun tak tahu program apa kita nak buat ni. Kita set up dulu lah, set up, kita berbincang dan kita keluarkan idea-idea kita kan baru jadi uh, tapi kena bermula lah dulu sekretariat ni <S yuk> pakar electrical work bos Okay juga tu Yuzizal boleh juga tu mana tu ada benda-benda kita nak ajak Saya pakai melibat roti canai dan pandai gulung roti je lah. Alamak. Gemuk-gemuk lah kita orang kalau makan je. Muhammad Rashidi, Azam Bro paling sesuai jadi benda hari. <laughs> apa ni bro? Ada. Najib Bijan. Najib Bijan. Add kau buat apa? Nak visi ke? Zikri Frizul, biarkan yang bising-bising lah. Pasal isu pemuda UMNO hari ni yang mau buat statement. Biasalah mula-mula marahlah lah. Fikir saya waras nanti dapatlah terima. Akan sampai masa tu nanti. Sabar. 27 bulan je. Ah, pembol, Saya boleh juga kan bagi tahu kan. Pasal pinball kan. Okey, kepada yang Okey. Ah uh, ni berkenaan dengan paintball eh. Okey, ni saya bagi tahu. Okey. Uh, pada 10 hari bulan 11 ni, 10 hari bulan 11 hari Sabtu, saya nak mengajak kepada mereka-mereka yang berminat, yang berminat nak layan main game paintball eh, paintball eh. Bukan pistol betul eh, pistol paintball tu di Kemensah, Kemensah Hulu Kelang. RM120 untuk satu orang eh, termasuk kita sediakan sarapan pagi dan juga makanan tengah hari. Okay. Uh, harga RM120 ini juga termasuk dengan pelet tambahan, eh, pelet tu peluru dia lah dan juga maka juga disediakan. Maknanya gun tu, pistol tu, di, maka disediakan. Siapa yang ada maka sendiri boleh bawa korang hanya perlu bawa jaket, baju tebal dan sebagainya je so boleh contact nombor telefon 019-644-3150 Abang Saif ha, ni yang uruskan ni kawan ni saya ulang lagi sekali 019-644-3150 eh, Abang Saif dan uh, pembayaran uh, perlu dibuat sebelum 31 hari bulan 10 2018. So ini yang yang yang, yang tu harilah tapi saya rasa mungkin pembayaran mungkin akan dibuat sebelum sebab kita nak bukin tempat kan. Uh, mungkin sebelum uh, 4 hari bulan. Pembayaran sebelum 4 hari bulan uh, 11 2018. Okey, pembayaran boleh dibuat dengan saya tadi. So dapat eh. Saya dah cakap eh nanti saya akan keluarkan juga dekat page ni pasal pembol ni. So saya Ajak siapa-siapa yang nak join saya main paintball dan boleh bawa family. Kalau ada anak bini boleh bawa family sebab dekat sana ada sungai. So memang kita main tuai pun. Saya pun first time tu main. Lepas habis kita main paintball tu boleh mandi-mandi dekat sungai. Ha, Seronok-seronok happy-happy boleh mandi-mandi dekat sungai. Dan insya Allah saya akan... Uh, okaylah, kita akan buat barbecue sikit Kalau ramai saya akan buat barbecue lah Kalau ramai lah ha, Macam ada 30 orang 40 orang kita akan buat barbecue Yes, betul Nombor telefon dia tu. 644-3150-019-644-3150. Betul tu Muhammad Taufik? Betul tu? Ha. So, siapa-siapa yang berajak lah. Eh, boleh join kita main paintball. Jangan risau paintball ni tak mati. Kak tipa, dah tidur kot. Saya try ajak lah kan. Tak tahu lah Kak Latifah dia tak pakai tudung Nak kena pakai tudung dulu ke ha. Alah Bawa perempuan jadi sistem lah Kak Kak dia orang ajak visi lah Kak Bagi kenal muka <laughs> Dia orang ni memang gedik Kak Gedik dia orang ni <laughs> Miza, saya diabaikan. Dah dah saya dah ayat kat Ms MH. MH memang pakar merancur. MH perlu ada dalam pasukan ni. Pembol paintball untuk berapa? Paintball ni tempat tu luas. Tempat tu pun boleh pecah kepada 3-4 pasukan. Kalau ramai kita pecah lah pasukan kan. Mungkin kita boleh buat game kan. Menang, menang kalah kan. Lepas tu ada hutan. Tengoklah berapa ramai. Tapi takkan sampai beribu kot tak kot. Kalau beribu kita layar sampai petang lah kan. Tapi mesti pakai jaket. bawa jaket tebal lah. Sweater ke. Sweater tebal ke. Kalau ada jaket kali peluru bawa je. Sebab sakit tu, kalau perlu pembol tu kena sakit Dia berbirat, eh, berbirat badan tu So, kena Kena apa? Kena pakai jaket tebal, baju tebal Suar panjang hmm. uh, Aiman Idris, tahun depan kahwin Nak jemput InsyaAllah bro, boleh bro Kalau saya berkesempatan, insyaAllah saya akan hadir, insyaAllah tak ada masalah Lokasi jauh ke kemasah? Masuk ikut Zulul Negara tu Aha, Masuk dekat Zulul Negara tu, nanti kita akan update lah daripada masa ke semasa Orang kampung benci saya, nak je boleh tak? Boleh tak nak pakai baju. Saya dah main tak pakai baju. Saya pakai singlet je kan. Teruk. Berbikat. Mustika. Ha, yelah. Memang ada pergi tu. Nak pergi Kuala Pilah tu. Dengan abang kita. Mana? Aduh. Korang ni. Nopal Mori. Mana dia tak pernah layan. Ya Allah. Nopah Mori, mana dia tak layan? Layan lah. Okay. dah pukul berapa lah korang ni? Teruk perangai korang ni. Eh, saya ingat aku habis tadi, dah cuak lah. Tak boleh, aku habis, saya nak keluar-keluar. Atuk tak boleh tidur, badan muka. Reza Zul video seap itu. Itu offroad, itu offroad eh yang kita nak bagi main ni paintball eh. Saya memang banyak aktiviti juga dengan geng-geng brotherhood. Sebab saya biasa dengan geng brotherhood offroad, menyelam. Kalau ada geng-geng menyelam, mungkin kita boleh set kita nak pergi menyelam kan. Ha, sambil menyelam minum air bukan menyelam je. Bobok majlis keempat eh. Wan Iwan, siapa cakap tak nak layan kau? Aku layan lah. Pisang Maburu Dan guna garam Habis rokok Abang Nuan dah marah dah Abang Nuan dah marah dah. Sebut nama jajah lebih-lebih buang je ni. Abang Nuan dah marah dah Abang Nuan dah marah dah aku tak tahu Haa Sepandang tak jemu eh. Hai, korang ni betul lah. Sebenarnya, sejak aku buat live dengan korang ni kan, kehidupan aku ni kan, aku tidur tak cukup, rehat tak cukup tau. Betul. Betul. Tak cukup. Hiking tak boleh lah, aku tak larat lah. Badan main gym ni malah. Dan siapa dah start gym ni? Niza bila diabaikan. Per, korang makin pagi makin banyak eh, nak kasih sayang eh. Makin banyak nak kasih sayang eh. Oh. Huh. Ya, yeah, Arif Kim, kerabat Arab Saudi akan datang Berjumpa dengan Tok M untuk bercerita pasal tu bilion tu So, bila kalau katalah kerajaan Saudi tu datang, habislah Sabar, konspirasi ni sedang berjalan Sabar, sabar, tak boleh cerita semua, tak boleh cerita semua Sabar Kadang-kadang geram lah nak cerita benda tu kan, tapi tak boleh Tak boleh <laughs> Bodoh orang saya teruk Ani, <laughs> Abang Anwar nak try jajah juga ke? Siuk kau, tak baik kau Tapi betul ke Abang Anwar? Oh, ya Abang Anwar, pasal aku pun minat jajah tu. Homboy Abang Anwar tak bolehlah macam tu. Marah-marah orang, marah-marah orang. pupu Abang Anwar ada hati kat jajah. Ini tak boleh Abang Anwar. Ini nama dia haruan makan anak. Tak boleh Abang Anwar. Abang Anwar tu dah lah. Tua. Mana boleh tu haruan makan anak Abang Noah. tak boleh. Ni kan rumah saya, ni kan live saya. Ha. Aku pun tidur tak cukup lah. <laughs> sorry, bet, Sorry, bet, Korang yang paksa aku macam ni, uh, M1G. Ni cerita apa, admin? Baru tengok live ni. Tak ada cerita apa bro, nak tidur dah. Habis pokok pun nak tidur. Ya, yeah, Khairul Azam. Betul tu. Jangan buka semua. Alah Miza smile kan. Kau smart-smart sikit lah. Mitubishi stop standard jahannam tu. Kerajaan dibubarkan tak lama lagi. <laughs> Nama kau ice Tunggu jolo dah Arab Saudi. Eh. Sabar, sabar. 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 Abel letter lah, tu je yang mampu. Hmm. Tidur belum tidur tidur. Aku pun nak tidur ni. Cakap terus yang habis ukur, ni. Lapor tengok makan apa yang ada kan. Lapor ni. Makan nasi. Ah, belum lagi. Cuma itu hari bila saya cakap dengan Datuk Najib. Dia. Saya cakap. Kan. Ajak live. Tapi dia baca je, dia read je, blue tick je Tapi dia tak balas Eh saya ingat Dato' Najib kan Dato' Najib ni memang kuat troll orang tau Dia ni kuat menganjing tau, betul Saya share Sebelum PRU14, masa tu Kita orang dekat wasa maju tengah kecoh Tengah kecoh tentang Calon uh, Untuk parlimen wasa maju, so masa tu kita orang nak UMNO bertanding So MCA nak bertanding ni wasa maju So kita orang geramah kan dan saya ambil pendekatan yang memang radikal, saya WhatsApp Datuk Najib. Saya WhatsApp Datuk Najib, saya, saya bagi tahu kenapa AMNO perlu bertanding di Wangsa Maju pada waktu itu. Sebab bila kita orang AMNO dah buat kerja lama, MCA tak buat kerja apa pun. So Datuk Najib bagilah alasan ni, dia. dia, dia balas WhatsApp saya, dia jawab lah. Lepas tu saya cakap lagi, saya cakap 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 cakap, cakap lagi kan. Saya WhatsApp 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 lagi, lepas tu Datuk Najib bagi saya satu video. Video tu seminit, seminit lebih video tu. Tak padam belum ni. Ada ha, dah padam. WhatsApp tu saya dah padam. Video tu seminit lebih. Kau tahu video apa Datuk Najib hantar ke aku? Datuk Najib hantar video TRX. Dah ada lampu. So aku tengok lah seminit video tu. Lampu hijau, kuning, biru. Aku kena terung dengan Datuk Najib. Datuk Najib ni memang suka terung orang. Dia kuat terung orang. Dia memang kuat terung orang. So. Aduh. Tu be best. Sabarlah, kebenaran akan sampai nanti. Kau orang sabarlah. Semua akan sabar. Semua kena sabar. Sabar. <laughs> M1 Hilang mengantuk eh. hmm. Bodoh Angah saya tu Okay So terima kasih uh, Tengoklah terima kasih yang setia dengan aku ni dan uh, itulah terima kasih kepada Muzamir yang tampil pada waktu begini untuk menguatkan penyatuan ummah kita. Dan aku harap aku harap kepada mereka yang berminat nak uh, Bersama-sama dalam sekretariat penyatuan umah ni yang kita nak buat sekarang ni uh, Bolehlah uh, PM dengan uh, Puan Latifah Idris eh, Kak Latifah Idris Untuk kenalkan bagi nama, nombor telefon Uh, apa kepakaran yang kau ada Untuk membantu dalam kita gerakkan eh, Gerakkan satu sekretariat Penyatuan ummah ni, insyaAllah uh, Kalau kita buat betul-betul, kita akan berjaya lah Sebab ini bukan ada benda yang Mendapatkan gaji ke dan kemewahan ke tidak Ini untuk kita memberikan Satu kesedaran kepada rakyat, khususnya orang muda Tentang apa itu penyatuan ummah Dan mengajak uh, Melayu Berputera Sabah dan Sarawak untuk satu So guys, terima kasih uh, tengok live aku Terima kasih banyak-banyak kalau ada masa besok, insyaAllah aku ada mesyuarat. Kalau mungkin lewat sikitlah, insyaAllah. Eh? Ok, Assalamualaikum. Sila subscribe channel kami dengan menekan butang subscribe. Dan jangan lupa menekan butang loceng untuk info terbaru.